Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada para hadirin sekalian. Alhamdulillah kita dapat bersua secara maya dalam webinar aplikasi dan inovasi Arduino dan Microbit dalam pengajaran dan pembelajaran untuk sekolah rendah dan sekolah menengah negeri Perak. Saya Muhammad Azri bin Muhammad Azlan, penolong pengarah TVET Jabatan Pendidikan Negeri Perak akan bersama dengan tuan-tuan selaku moderator bagi webinar ini. Bagi memberkati program kita pada petang ini, kita mulakan dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Pada petang ini, kami telah bawakan dua guru subjek reka bentuk dan teknologi ataupun singkatannya RBT yang mahir dengan aplikasi dan inovasi Arduino dan Microbit. Dua mikropengawal yang biasa digunakan dalam subjek RBT. Dengan ini diperkenalkan ahli panel yang pertama, Cikgu Muhammad Basri bin A. Bakar dari SK Pengkalan TLDM Lumut. Dipersilakan Cikgu Bakar. Okey, terima kasih Encik Azril ya daripada JPN Perak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Jadi bersua kita kembalilah, mungkin pernah jumpa saya sebelum ni. Jadi ada rakan-rakan rakan-rakan seperjuangan, ada rakan daripada IPG, selamat datanglah ke dalam webinar pada hari ini. Jadi tanpa membuang masa, saya nak cerita serba ringkaslah mengenai diri saya. Baik, nama yang diberi ialah Muhammad Basri bin A. Bakar. Sekarang ini berumur 31 tahun. Jadi saya merupakan salah seorang murid teknikal lah dulu di SMT Ipoh di dalam bidang kejuruteraan awam. Kemudian saya sambung pengajian di IPG Perlis dari tahun 2009 hingga 2014 dalam major RBT. Seterusnya dan saya posting ditempatkan di SK Pangkalan TLDM daripada 29 Januari 2015 sehinggalah kini. Jadi dan sekarang ni saya di SK Pangkalan TLDM. Saya memegang jawatan sebagai Ketua Panitia RBT dalam masa yang sama menggalas tugas sebagai JU RBT untuk daerah Manjung. Jadi seberingkaslah mengenai diri saya. Terima kasih Cik Azril. Okey, sama-sama Cikgu Basri. Okey, untuk ahli panel kedua pula, diperkenalkan Cikgu Muhammad Ma'ruf bin Muhammad Zakaria dari SMK Aminuddin Baki, Ipoh. Okay, selamat datang Cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi dan selamat petang semua. Terima kasih kepada Cik Azlan selaku moderator pada petang ini. Baik, saya perkenalkan diri saya dululah. Okey, sebelum kita nak mulakan kita punya webinar, so saya punya profile. Okey. So baiklah, nama saya Muhammad Ma'ruf bin Muhammad Zakaria. So saya merupakan guru RBT di sekolah menengah iaitu SMK Aminuddin Baki Cemoh. So setakat ini saya dah 15 tahun mengajar di sekolah dari tahun 2007 hingga sekarang lah. So pendidikan saya biasa je. Saya ambil diploma pendidikan di Maktab Teknik Kuala Lumpur dengan saya punya major adalah pendawaian domestik iaitu mengajar wiring. Okey, kemudian sebelum tu saya ada sarjana muda kejuruteraan elektrik. Okey, so saya belajar kejuruteraan elektrik kuasa melibatkan wiring semualah. Kemudian saya berjaya menyambung sama belajar pada tahun 2016 saya grad pada ijazah sarjana muda, ijazah sarjana reka bentuk sistem elektronik pada tahun 2016. Itu memang melibatkan microcontroller lah. So saya dah lama tak webinar ni, so macam kaku sikit lah, so saya minta maaf lah kan. Okay, kita pun nak santai je petang ni. So saja pengenalan diri saya lah. So nak kata JU, dah lama dah JU nya, sekarang ni JU pun tak tahu lagi, ada tak ada lagi kan. So itulah saya. Okay, so gambar ni gambar baru. Muda lagi. Dah tua dah. Okay, itu sahaja. Terima kasih Cikgu Ma'ruf. Okey, saya percaya semua cikgu-cikgu RBT di negeri Perak khususnya amat mengenali Cikgu Basri dan Cikgu Ma'ruf. Okey, tanpa melengahkan masa, kita mulakan dengan giliran Cikgu Basri dulu untuk
berkongsi tentang aplikasi dan inovasi Arduino dan Microbit untuk sekolah rendah. Okey, dipersilakan Cikgu Bakri. Okay, baik, terima kasih Cik Azril, Cikgu Basri, ya Basri, Bakri pun boleh. Baik, jadi saya kalau ikut masanya di dalam 30 minit, jadi saya lebihkan dalam 60 slide. Tak, kita akan cuba cepatkanlah. InsyaAllah, jadi bahagian pertama ni saya akan sentuh sedikit mengenai apa itu papan mikro pengawal. Dan di bahagian kedua nanti saya akan tunjukkanlah beberapa projek yang telah saya lakukan di sekolah dan idea untuk kita kongsikan bersama warga pendidik seluruh Malaysia macam mana kita nak uruskan mikro pengawal, tajuk mikro pengawal. Jadi kalau boleh lihat sekarang ya, ini ada contoh muka depan buku teks di tajuk mikro pengawal. RBT SK ke, SJKC ke ataupun SJKT, semua akan belajar tajuk mikro pengawal. Cuma bezanya bahasa itu di sekolah rendah. Jadi memang saya akan fokuskan tajuk di sekolah rendah. Baik, jika boleh lihat di SKP di sini, kita punya penjajaran waktu untuk tajuk reka bentuk pengaturcaraan. Contoh di tahun 5, lebih kurang dalam 24 jam. 24 waktu dalam 12 jam. Dan tahun 6 dalam 10 jam untuk setahun. Jadi kedua-dua subjek ataupun topik reka bentuk pengaturcaraan ini dia mainkan peranan yang besar dalam membentuklah RBT ni. Sebab RBT ni kita tahu dia dah asimilasikan dengan TMK, jadi penting tajuk RBT, reka bentuk pengaturcaraan. Baik, kenapa pengaturcaraan? Kita nak bawa satu ideologi yang penting, yang mana kita kalau boleh, kita memang dari sekarang kita dah daripada sekolah rendah lagi dah dilatih murid-murid itu untuk membina program, programmer. Sebab tengok pasaran kerja untuk coder ataupun orang yang buat text script dalam dunia sekarang ni agak baiklah untuk pasaran kerja. Jadi inilah apa yang dihasratkan oleh kementerian, mungkin inilah dihasratkan kementerian untuk belajar coding dan memastikan murid fahamlah kepentingan berinteraksi dengan mesin. Murid-murid ni memang kalau kita lihat dia biasa ialah main game, PUBG, ML, Free Fire apa semua dia main, tapi dia sentiasa berinteraksi dengan mesin, tapi dia tak faham kenapa penting ni dia faham, supaya dia pun sendiri nanti mungkin di masa depan dia boleh cipta game sendiri. Itu pentinglah pengaturcaraan ini. Baik, ni saya share sedikit maklumat lah mengenai di SKP pengaturcaraan tahun 5. Okay, tahun 5. Jadi kalau boleh lihat di sini ada dia punya tahap penguasaan ni. Okey, kejap. Saya nak try zoom. Tak boleh zoom eh? Tak boleh zoom. Tak apa. Okey, ayo, slide dia kacau betul. Sekejap ya. Dia waktu tengah live lah dia nak ni ya. Sekejap, minta maaf semua. Tadi elok aja. Biasalah. Ni kata apa, teknikal-teknikal macam ni lah. Waktu tengah nak live dia terputus sekejap. Okay, saya buka semula file dokumen ni. Okay, sekejap minta maaf. Okay, jadi untuk boleh sama ya, Cik Azri ya. Okay, di tahun 5 untuk mencapai TP6 ni, murid ni boleh menghasilkan produk, satu produk yang kreatif dan boleh dicontohi. Tapi isu dia sekarang ni dekat sekolah rendah ni, kami ni tak ada kepakaran, tak ada ilmu lagi sebab ini baru. Dan masalah paling besar di sekolah rendah ialah dana. Peruntukan duit lah, nanti kita akan bincang lah di tajuk bahagian, di bahagian sesi soal jawab. Jadi contoh tajuk satu projek dalam RBT tahun 5, tajuk mikro pengawal, yang akhirnya dia nak hasilkan satu produk yang mana boleh mengeluarkan bunyi, cahaya dan juga pergerakan. Itu hasil dia. Okay. Jadi ini contoh yang saya telah buat lah, satu benda yang saya telah buat. Saya buat dalam tempoh PKP, memang murid pun tak sempat nak buat, kita tak sempat beli lagi benda ni.
Ini saya try buat satu model lah. Cuma boleh tengok di peringkat awal ni. Gunakan kita punya projek ni. Ni saya menggunakan papan pengawal Arduino. Papan pengawal Arduino yang mana dia dengan barangan yang custom lah. Custom made dia punya breadboard, dia punya rumah ni semua custom made. Yang mana saya dah dalam daerah Manju pun saya syorkan buat projek seperti ni sebab dia kos rendah. Saya kita akan bincang juga mengenai bagaimana kita jimatkan kos dalam tajuk ni lah. Jadi tahun 6 pula, baru masuk tahun 6 dah jumpa satu sukatan yang baru, kesinambungan daripada tajuk yang kita tengok tahun 5 tu, dia tambah satu je benda. Okay, satu benda iaitu sensor. Sensor tu maksudnya pengesan lah. Kalau kita lihat dalam buku teks tahun 6, dia ada 4 elemen untuk menghasilkan sebuah robot. Kawalan kita dah ada lah. Kalau mungkin kita dah beli sebelum ni, kita dah beli papan pengawal, kita boleh tengok kita dah ada papan pengawal, kuasa mengenai bateri ataupun tenaga solar. Yang paling penting kita nak faham ni sensor. Di tahun 6 ni nampak benda baru yang diperkenalkan ialah sensor ataupun pengesan. Dan elemen pergerakan, kita dah faham kita ada microservo ataupun servo motor tu untuk jadi elemen pergerakan. Jadi benda yang perlu dibeli adalah benda yang sama. Mungkin orang kata kenapa tahun 5, tahun 6 dia jadi, di sekolah rendah ni jadi isu. Tahun 5, tahun 6 adakah benda berbeza? Tidak, benda yang sama cuma ditambah satu lagi komponen iaitu sensor. Jangan risaulah, kita akan tengok satu persatu. Kalau lihat buku teks, ini contoh projek dia. Nampak macam susah ni. Oh, kena beli sampai tahap macam ni ke? Tidak. Sebab dalam buku teks pun dia buat satu projek mudah sangat. Ini contoh projek buku teks. Dia bagi tahu dia nak buat robot. Robot apa? Robot menjaga tanaman. Menjaga tanaman air. Dan dia menggunakan paku. Paku ni sebagai konduktor lah. Jadi air tu kalau habis, konduktor tu tak boleh bersentuh. Jadi dia tak hidup lah ataupun memberi amaran. Jadi simple dia punya sensor di situ. Jadi tak perlu risau. Benda yang sama kita inovasikan. Itu dalam buku teks. Dia costing tu tak melibatkan benda yang banyak lah. Ini pengenalan DSKP lah. Sebab lebih kurang tahun 5, tahun 6. Kalau murid dapat hasilkan lakaran dapat yang paling akhir tu bentang lah dia punya produk. Ini contoh kalau tengok dalam buku teks ni contoh video dia. Bila tapuai tu dimasukkan air dekat badan robot ni, nanti tunjuk right lah. Dah selamat. Tanaman tu ada air. Okay. Benda yang sama. Jadi, mesti nak tahu benda yang kita nak kawal ni benda apa. Mikro pengawal ni, apa yang boleh kawal mikro pengawal. Jadi, ada beberapa perisian untuk pengatur caraan yang biasa digunakan ni adalah 4. Yang mana saya sendiri biasa guna untuk sekolah rendah, memang saya guna 4 ni lah. Pertama kita ada perisian make code. Make code ni untuk kawal papan pengawal khas microbit. Yang lain ni tak boleh kawal. Dia ada online dan offline, boleh guna dekat phone, boleh guna dekat tablet, boleh guna dekat PC. Memang mesra pengguna dan sangat bagus. Seterusnya kita ada aplikasi mBlock. mBlock ni sama juga, dia mesra pengguna. Dia sokong juga papan pengawal yang lain, microbit. Nanti saya akan jelaskan lebih lanjut lah. Kemudian kita ada aplikasi Make, M-A-K-E. Sebuah perisian untuk Arduino, sebuah perisian untuk Android. Kita boleh kawal kita punya atur cara semua dalam phone saja. Transfer kita punya atur cara pun semua dalam phone. Okay. Dan akhir sekali adalah aplikasi Tinkercad. Jadi Tinkercad ni satu aplikasi sangat bagus yang dibangunkan oleh syarikat Autodesk. Dia telah membantu banyaklah saya sendiri sebagai cikgu RBT sekolah rendah, rasa macam oh baguslah syarikat Autodesk ni bagi kita guna Tinkercad ni dengan percuma. Cuma masalahnya di web-based. Dia tak boleh download offline dan dia tak sesuai lah guna kat phone untuk paparan yang kecil. Boleh tapi susah sikit lah. Kalau tablet, better. Sebab dia web-based, tak ada masalah. Jadi kalau ada soalan ni, bolehlah tanya-tanya sambil-sambil kat YouTube tu. Kalau sempat ada moderator tanya soalan yang urgent nak tahu, bolehlah saya turun jawabkan. Jadi ini empat perisian yang sesuai digunakan lah. Okay. Jadi saya ceritakan make code. Ni interface make code tu. Mungkin yang cikgu-cikgu pernah guna make code ni, dia paling mudah untuk murid sebab murid sendiri boleh buat. Macam saya ada saya buat waktu PDPR tu, murid buat sendiri di rumah untuk dapatkan TP3 tu. Dia buat sendiri kat rumah, dia bina atur cara. Dia bina atur cara dalam kat phone saja. Sangat ringan, tak perlu install pun boleh, dan boleh juga kalau kita di makmal sekolah, boleh download versi offline. Versi offline maksudnya dia download dia punya installer tu dalam 120 MB, pasang lagi mudah lah.
Jadi bila nak sambungkan kita punya make code, perisian make code ni dengan kita punya papan pengawal nanti, dia tak perlu apa-apa driver tambahan, tak ada masalah. Sangat okey. Okey, seterusnya M-block. M-block ni kalau nak guna papan, kita akan tengok dua papan tu lah, Arduino dan juga microbit tu. M-block ni khas untuk lebih elok lah kalau kena gunakan untuk Arduino. Maksudnya kalau tadi, kalau nak beli microbit guna make code, kalau nak guna Arduino Uno gunakan M-block. Jadi M-block ni macam yang boleh baca di sini, dia ada dua versi sesuai untuk ni dan dia boleh install offline juga. Cuma tadi kalau boleh lihat, untuk make code dia ada ruang simulasi. Nampaklah penyambungan dekat sini, LED ni nampak warna, nampak bentuk yang kita boleh kawal, tapi untuk M-block tak ada. Itu kekurangan dia, satu tu je lah. Selain yang lain tu memang tip top M-block. Seterusnya Mate sama macam M-block tapi untuk Android phone. Dia boleh guna kat phone lagi mudah lah. Contoh sekolah tu tak ada makmal komputer, macam nak kita nak hantar atau cara tu, mestilah gunakan phone. Phone, jadi guna Mate ni senang. Kita boleh on DG je, OTG, sambung phone dengan papan pengawal melalui USB port, boleh kita transfer kita punya atur cara. Okay, last sekali Tinkercad. Ni Tinkercad ni dia, terima kasih Cikgu Ma'ruf lah, masa saya dengar kursus, saya pun belajar banyak dengan Cikgu Ma'ruf. Dia ada tersebut, kata masa hujung kursus saya dengan Cikgu Ma'ruf tu, cakap boleh cuba Tinkercad. Saya pun hari tu juga saya cuba buka, saya belajar, try tergodek-godek, oh seronoknya menggunakan Tinkercad. Okay, banyak sesuai untuk PC dan tablet. Macam saya memang sekolah ada makmal. Makmal sekolah saya ni Alhamdulillah lah, dia ada komputer yang okey lah, guna spek i3, guna SSD, laju jugalah komputer dia, internet pun agak stabil. Jadi bolehlah kita nak belajar menggunakan Tinkercad. Itu je lah masalah Tinkercad ni, dia kena gunakan di PC. Dia stabil, memang stabil. Dia ada fungsi cipta kelas. Yang paling bagus kita boleh cipta kelas, murid tu boleh masuk guna kelas code, kita boleh pantau kerja murid, boleh baiki kerja murid on the spot, secara virtual, secara live. Nanti kalau nak kita buat kursus lain, nanti kekat ni tak cukup masa. Okay, ini contoh saya punya satu program lah saya buat kat Tinkercad menggunakan untuk tengok macam mana papan microbit disambungkan. Kalau cikgu-cikgu, tuan-tuan, puan-puan boleh nampak ada QR code ni, kalau cuba scan boleh masuk, boleh tengok, boleh edit dalam tu, tengok macam mana code yang saya buat di sini, dia akan nampak dia punya hasil simulasi di sini lah. Benda ni sama juga dengan kehidupan sebenar dalam apa benda yang mewujud, sama je. Cuma benda ni jimatnya tak perlu nak beli, tak perlu belilah komponen tu. Tapi untuk dapatkan TP6, dia kena buat mewujud, tak boleh buat virtual. Itu dia beza dia. Satu lagi, yang ni papan Arduino Uno yang saya buat juga dalam perisian Tinkercad. Sama juga ada code di sini dan saya letak QR code ni, kalau cikgu boleh scan boleh nampak lah, boleh access code yang saya buat ni, boleh cuba main, tekan butang ni nanti boleh kawal, nampak lah benda bergerak, lampu yang mana ikut DSKP RBT tahun 5, bolehlah cuba. Saya tak akan ulas panjang lah, nanti melirik masa. Ini dia punya QR code, boleh cuba kalau nak. Okay, kita cerita asas sikit. Okay, apa itu papan pengawal? Dia basic ni macam kita tengok dekat remote control lah, remote control TV kan, ada papan warna hijau tu, itulah papan pengawal. Tapi itu papan pengawal yang tetap, kita boleh kawal. Sama juga macam dekat mesin basuh. Mesin basuh pun ada papan pengawal, nak spin, nak nak apa wash, tapi tak boleh kawal tambahan. Apa yang set, itulah set. Okay, jadi itu papan pengawal yang tetap. Dekat phone kita ada papan pengawal yang boleh kawal lah. Jadi bila cakap papan pengawal yang kita boleh kontrol, kita nak ketengahkan benda ni kepada murid supaya dia boleh belajar kontrol mengawal sebuah papan pengawal. Jadi dianjurkan di sekolah-sekolah lah, saya rasa sekolah menengah pun sama, gunakan dua papan pengawal ni lah. Satu microbit, lebih canggih dan lebih mahal lah. Satu lagi namanya Arduino Uno, lebih murah dan kekurangan ciri, tapi dia ada update untuk dia punya komponen-komponen tu. Bukan dua papan pengawal ni je boleh guna, tapi banyak lagi sebenarnya. Ada syarikat-syarikat lain buat Raspberry. Ini contohnya gambar bawah ni lah, NovaPi. Banyak sebenarnya. Kalau cuba nak kaji, kita pun pening. Jadi cadangan saya, fokuslah dua papan pengawal ni untuk dipilih, microbit ataupun Arduino Uno. Baik, jadi satu lagi yang saya nak share. Pada tahun 2020, saya ada pergi kursus dengan JPN Perak. Cikgu Ma'ruf pada sekali itu, kita belajar pasal SAMLabs. SAMLabs ni satu
komponen, dia ada micro servo, dia ada RGB LED, dia ada apa, dia ada motor DC, semua tu disambungkan menggunakan Bluetooth, tak ada wayar. Tapi harga mahal lah, memang harga kayangan orang kata kan. Jadi ini saya nak apa, nak cerita saja, yang ni ada QR code ni, saya punya buat satu video YouTube khusus yang kami pergi tu, macam mana penggunaan SamLabs ni. Padahal SamLabs dah guna masa dekat 10 tahun dah dekat negara luar. Kalau kita tengok website SamLabs ni, dia dah guna coding ni di peringkat tadika lagi. Budak-budak main, dia main, main sambil belajar. Ni SamLabs lah. Kalau nak tengok boleh scan QR nanti, boleh tengok lah teknologi SamLabs. Seronok, memang seronok, tapi tak mampu lah, memang mahal. Okey, ini contoh projek microbit. Microbit boleh sambung dengan sebuah dia punya apa, komponen lain, boleh lagi kereta, boleh jadi bot. Ini semua yang mana pengeluar lah, pengeluar yang keluarkan kilang-kilang ini dah cantik lah. Pasang microbit, siap. Cuma di sekolah ni kita kena fikir kreativiti. Kena kreatif, nanti saya akan share lah projek yang kita boleh buat sendiri. Buat sendiri jadi jimatkan kos. Jadi ini Arduino. Ini contoh satu video syarikat. Ini pun apa yang microbit boleh buat lah. Ini syarikat Yahboom lah. Yahboom, dia buat satu lama dia ni. Kalau tanya Cik Azri daripada Asko Edutech tu, dia kata, ish, lama dah projek ni cikgu. Kenapa baru sekarang kita nak tengok? Sebab dah ke belakang sangat. Nampak macam canggih dah. Ada ultrasonic sensor, ada sensor itu, ada sensor ni. Rasa macam canggih dah, tapi rupanya ke belakang sangat dah teknologi ni. Kita je yang ketinggalan. Tapi nampak macam, yelah, sekurang-kurangnya kita tahulah ada benda ni boleh digunakan. Ni contoh dia guna sensor untuk warna. Dia boleh track banyak sensor yang wujud dalam ni lah, dalam dunia apa, coding ni. Okey, jadi saya nak cerita sikit microbit dengan Arduino. Apa perbezaan, mana yang berbaloi, kita akan tengok lebih kurang lah. Kita cerita dulu yang pertama, microbit. Saya kena laju sikit lah. Microbit ni ada dua versi, tapi kebanyakan pembekal sekarang memang jual yang versi 2.0. Yang update dia ada touch sensor. Okay, touch sensor, boleh touch kat sini, kita boleh dapatkan touch sensor. Dia ada built-in speaker. Yang 1.5 tak ada speaker, yang 2.0 ada speaker. Kemudian dia ada microphone, lagi canggih sikit lah daripada 1.5. Tapi tak kisahlah, memang pembekal semua keluarkan yang 2.0 sekarang. Jadi apa yang bagusnya tentang microbit ni, dia ada built-in component yang sangat menarik. Dia dah siap ada light sensor. Okey, ada Bluetooth siap-siap dah, boleh kawal semua melalui Bluetooth. Dia ada speaker built-in. Kalau nak compare dengan Arduino tu, dia macam Arduino tu macam ke belakang sikit. Tapi boleh pasang dia punya benda tambahan. Jadi syoknya microbit ni dia dah built-in sensor, ada haba cahaya, magnet aras. Kalau buka website microbit ni, dia cerita lah macam dia nak kawal semua sensor yang ada pada papan microbit tu. Ada orang tanya, takkan microbit tu dia ada, kalau boleh lihat dia ada, takkan dia 3 pin je, 0, 1, 2. Sebenarnya dia ada satu istilah yang dinamakan sebagai breakout, dia tambah lagi, expand dia punya pin tu kepada sampai 20 pin. Tapi saya rasa kalau di peringkat sekolah rendah, ada 2-3 pin ni pun cukup dah, cukup sangat untuk buat projek murid. Okay, seterusnya saya cerita sikit lah harga microbit. Kalau kita tengok Shopee, kita buka Shopee, harga microbit ni dalam RM90. Papan ni sahaja. Papan ni sahaja. Tapi kalau nak dapat yang mencakupi di SKP tahun 5 tu, dia kena tengok yang harga RM120 tu. Macam kalau tengok gambar ni lah, tengok pembekal pun hantar gambar ni, yang Cytron ni. Projek kucing babai. Okay, jadi RM120. Kalau harga LO RM135, ada yang pembekal saya jumpa jual RM185. Tengok harga lah. Itu untuk projek microbit. Harga ratus-ratus. Cerita ratus-ratus lah. Okay, ini pula satu pembekal hantar. Projek microbit untuk buku teks tahun 5 yang dah siap dia bagi kayu untuk semua. Okay, plug play lah, pasang je. Harga sampai RM495 satu set. Ini memang kalau cikgu-cikgu saya faham lah. Kalau dengar RM495, duit RBT macam sekolah kawan saya. Dia sekolah SKM. Duit masuk setahun RM700. Kalau beli burner satu, habis. Habis cerita. Jadi inilah kita nak kongsi apa yang kita boleh buat untuk dapatkan kos yang rendah, lebih rendah lah untuk kita membolehkan murid-murid belajar. Okey, ni saya cerita pasal microbit tadi, yang maksudnya dia canggih tapi dia mahal. Kesimpulan macam itulah. Kemudian kita ada kita ada board yang kedua namanya Arduino Uno R3. Jadi dia
dia bekalan kuasa 9V, maksudnya kita boleh plug in dengan kuasa bateri petak tu ataupun boleh plug in dengan USB kabel macam biasa, tak ada masalah. Jadi ada 13 pin, tadi kita tengok microbit ada 3 pin asas. Tapi boleh expand kepada breakout. Kalau Arduino, dia startup dia dah ada 13 pin. Bersambung banyak lah komponen. Tapi dia tak ada sensor. Tak ada sensor cahaya, tak ada sensor tak ada speaker. Semua kena tambah luar. Tambah luar, itu pun kalau saya kita tengok harga lah. Tambah luar berapa ringgit. Jadi untuk Arduino Uno ni dia lebih murah. Kalau saya buka Shopee lah, ni yang saya buka sendirilah. Kalau papan pengawal saja, yang ni. Papan pengawal saja dengan dia punya kabel ni harga RM36. Okay, RM36. Mungkin harga ni makin naik lah lepas kementerian cakap kena buat mikro pengawal, mungkin harga dia naik. Biasalah kan. Dulu PDPR pun tiba-tiba laptop harga naik. Macam itulah. Jadi kalau shield dia badan kosong macam ni pun dah RM36. Macam tadi microbit badan kosong saja dah RM90. Harga tanpa LO lah. Ada satu pembekal lah, kalau saya boleh share kat sini, Asco Edutech. Saya berurusan tengok tu berbaloi lah. Saya tak promosi, saya pun bukan kerja dengan Asco Edutech pun. Tapi kita boleh share lah apa yang kita tahu. Ditawarkan satu kotak yang mana ada sekali shield yang dah siap. Dia ada speaker, dah ada LED, plug play saja. Ini mudah lah kalau cikgu nak belajar. Dengan harga RM72. Boleh buka dia lah Shopee dia. Tapi kalau kita tengok dekat hantar pembekal yang hantar barang ke sekolah, memang dia tak tawarkan Arduino. Mungkin nak untung lah sebab microbit mahal, jadi dia jual je lah microbit. Itu isu lah. Tapi ada pembekal yang keluarkan Arduino. Itu pilihan kita. Jadi saya buat satu perkongsian ni, saya nak cerita macam mana kita, kalau kita boleh keluarkan duit tu cash. Kita boleh cashkan duit, kita boleh beli sendiri. Ini boleh beli sendiri. Ini harga-harga dia. Microbit RM90, Arduino Uno RM36. LED saya rasa sekolah memang ada dulu. Dulu-dulu memang ada LED projek apa lampu berkelip tahun dah, memang LED ada, mungkin sekolah ada beli LED secara loose part boleh guna lagi. Perintah pun rasa kat sekolah ada perintah lama kalau nak guna semula. Jadi benda yang kena beli mungkin switch tekan, buzzer, breadboard, micro servo dengan jumper kabel. Jadi saya telah buat satu pengiraan. Ini saya nak share lah. Ada yang tanya saya, takkan nak guna micro servo, boleh guna motor biasa lah. Sebab berlambak kan. Motor yang lama, projek bas sekolah, projek model kit kereta, ada motor ni, motor DC. Tapi malang ni kalau motor DC nak sambung ke papan pengawal ni jadi complicated. Dia kena buat dia punya tambahan komponen. Jadi kalau dalam DSKP ada elemen pergerakan, kita stick kepada micro servo lah, lebih mudah. Okay. Jadi ini harga-harga lah saya cerita lebih kurang. Slide ni tak apa, di akhir slide, di akhir saya punya perkongsian, saya akan share dia punya link, jadi boleh tengok lah. Slide ni semula. Ini saya ada buat satu, saya dah buat sendirilah dengan modal sendiri dalam RM250. Saya boleh dapat 5 set. 5 set yang cukup untuk kita ajar. Ini kalau boleh tengok dekat kamera, nak kena nampak semi kamera. Satu set ni saya buat bola tapu yang macam ni RM50 lah. Kalau beli sendiri cukup untuk lepas DSKP, ada micro servo, perintang memang lepas. Tapi itulah cerita dia kalau duit sendiri, apa, boleh beli sendiri, boleh beli Shopee. Kalau tak ada, kalau kita katakanlah boleh buat markup dengan LO apa semua, dalam RM260 dapat 5 set. Masih murah lah. Satu set tu jatuh-jatuh tak sampai lagi RM60. Itu satu pilihan lah kalau nak buat sendiri. Ada satu pilihan lain, beli yang Arduino yang set yang dah siap shield macam ni lah, harga RM72 sekarang. Yang ni senang, tak payah fikir. LED dah ada, servo motor dah siap, dia terus masuk memang sebiji di SKP, tak ada masalah. Ataupun nak buat custom made pun boleh, tapi tak di LO lah, tu isu dia. Tak boleh buat LO, susah sikit. Ataupun kalau nak beli dengan pembekal, dia jual lagi mahal lah yang microbit. Jadi kita sekarang nak bincang microbit dengan Arduino. Banyak tanya kan, ada macam buku SJKT, tak silap ya, SJKT dia memang guna microbit dalam dia punya buku teks. Jadi mungkin dia ada ke papan lain? Ada. Memang dua-dua papan ni boleh lepaskan kita punya DSKP sampai TP6. Sekejap saya akan tunjuk contoh projek. Jadi ini perbandingan daripada perspektif saya sebagai cikgu sekolah rendah lah. Jadi untuk dari persegi harga, memang microbit ni mahal. RM90 dengan RM36, Arduino menang lah. Okay? Dengan set kata set asas tanpa dengan komponen ekstra seperti micro servo, LED. Jadi memang harga tang Arduino dia menang. Jadi interface, kalau nak kata interface, kalau nak suruh murid buat,
dia guna make code tu mudah. Make code yang berada di microbit tu mudah. Make code tu dengan make code dan microbit tu memudahkan sesi pengajaran. Kalau mBlock dengan Arduino tu dia sukar sikit sebab dia tak nampak, tak ada simulasi. Tapi kalau dah biasa buat, tak ada masalah, tak ada masalah. Okay, jadi untuk interface rasanya lebih mudah di bahagian microbit. Penyambungan perkakasan saya rasa saya try sambung dulu benda dah. Jadi saya rasa Arduino lagi cantik. Sebab apa yang saya tak suka dengan microbit ni, dia guna crocodile clip tu, clip buaya tu, dia leceh sikit. Walaupun kita boleh beli breakout, breakout pun saja kat RM50 dah. Jadi daripada segi penyambungan tu saya rasa saya suka lagi guna Arduino. Okay, built-in board. Jadi memang macam saya cakap tadi, microbit dia banyak sensor, banyak switch, jadi dia menang lah. Dia dah ada switch siap dah, tak perlu nak tambah switch AB. Dia dah ada sensor, jadi nak lawan dengan Arduino, saya rasa microbit menang lah. Jadi daripada output pula, macam kalau guna microbit untuk dapatkan output 5V untuk menggunakan servo, dia kena tambah bateri. Maksudnya bateri 1.5, bateri jam dinding tu kena campur 4. Jadi leceh lah, lagi banyak benda nak kena. Kalau guna Arduino dah siap dah output 5V. Itu jadi secara keseluruhan lah pada pandangan peribadi saya lah. Mungkin bukan saya nak mempengaruhi cikgu-cikgu. Kalau cikgu pun dah tengok saya punya orang kata rasionalisasi tu, mungkin cikgu rasa Arduino lagi berbaloi. Dan saya pun boleh katakan bagi pendapat peribadi saya, memang Arduino lagi berbaloi lah. Cuma yang syoknya microbit ni dia ada canggih sikit lah. Cuma kita di sekolah rendah, kita nak lepaskan tiga perkara. Boleh keluar cahaya, boleh keluar bunyi, boleh bergerak. Lepaskan TP tu memang Arduino boleh-boleh, sangat-sangat boleh. Jadi tak ada isu lah. Okay. Jadi itulah perkongsian pertama mengenai kita punya bahan microbit dan Arduino. Nanti cikgu Maruf dia akan cerita lagi lah, hebat sikit. Kalau boleh saya sambung sikit lah, Cik Azril lah. Boleh kan? Boleh. Sikit lagi saya nak tunjuk projek yang telah saya hasilkan. Kalau tengok dalam buku teks, dia punya tajuk tu dia nak buat palang keselamatan. Okay, palang keselamatan macam biasalah, dia ada proses menjana idea, membuat lakaran. Okay, membuat alisi lah sekali, membuat pembentangan. Samalah proses tu masa, macam tajuk tahun 4 RBT pun ada masak, ada pembungkusan, semua sama. Dia ada proses, 6 proses yang perlu diikuti tu. Cuma dalam tajuk mikro pengawal ni dia dah jadi terbalik sikit lah. Kadang-kadang kita uji dulu baru kita rasa nak buat lakaran. Dia jadi terbalik sikit tapi tak apa. Ini satu projek yang saya bagi kat murid. Okay, cuba kamu bayangkan kamu nak buat kotak hadiah. Kotak hadiah tu boleh buka sendiri menggunakan servo motor. Boleh keluarkan teks daripada LED di microbit. Dia boleh keluarkan bunyi, ada buzzer. Jadi ini yang saya buat masa PDPR. Dan hasilnya memang murid boleh bayangkan, dia buat sendiri atur cara macam ni. Dia boleh buat sendiri, dia punya apa, dia punya carta alir ni dia boleh buat. Murid boleh bayangkan carta alir ni dan dia boleh siapkan atur cara. Ni contoh ni lah, contoh hasil tugasan murid. Mereka hantar dalam saya punya Telegram channel. Dia boleh buat. Memang murid boleh buat. Dan kalau ketika kita lihat tahap penguasaan, dah lepaslah tahap penguasaan 3, menghasilkan atur cara. Okay, kalau 4 ni dia tak boleh lah sebab dia tak sambung perkakasan tu. Okay, jadi lepaslah TP3 sebab dia boleh pasang make code. Make code ni boleh buat kat phone dan dia boleh buat benda ni sendiri untuk dapatkan TP3. Jadi memang saya dah try dengan murid saya, kalau guna make code senang. Tapi kalau guna mBlock memang dia bila tak nampak simulasi kan. Jadi kalau menggunakan make code ni memang senang nak ajar. Cuma kos lah, microbit mahal. Itu masalah dia. Okay, ini saya nak tunjuklah projek murid. Ini murid tak berjaya lagi lah. Saya tak dapat lagi masa dapat murid buat sebiji seketul. Dan ini hujung tahun lepas saya start ajar murid Tinkercad. Bagi saya ni, contoh kalau gambar dia lihat, mereka buat sendiri lah. Saya ajar konsep sambung anode, cathode, kalau microservo tu ada ground, signal, power. Cerita sikit-sikit yang dia memang boleh buat untuk murid tahun 5. Menggunakan Tinkercad. Saya pun rezeki, mungkin rezeki saya lah. Saya faham kadang ada sekolah rendah ni memang tak ada makmal komputer. Memang masalah. Jadi mungkin ada alternatif menggunakan make code lah. Make code ni memang boleh guna kat dalam phone. Mudah je menggunakan dalam phone. Okay, murid saya lepaslah TP3 untuk tajuk ni. Okay, ini pula saya nak tunjuk contoh dalam buku teks dia punya atur cara untuk projek make code ni. Dia gunakan atur cara yang belah kiri ni. Saya ubah sikit. Dah ada guna microbit, dah ada screen. Kenapa tak guna ikon-ikon tu? Jadi rugilah kan. Jadi kita boleh ubah. Jangan ikut sebiji dalam buku teks. Dah beli microbit,
tapi tak gunakan kelebihan screen yang ada pada microbit tu untuk kita tambahkan kita punya item dalam program. Ini contohlah saya tambah ada betul salah. Maksudnya waktu boleh jalan tak boleh jalan tu ada betul salah. Okey, jadi ini pula sambungan perkakasan. Kalau saya, kalau boleh lihat, kalau ada masa nantilah cikgu nak buka YouTube channel saya, memang saya ada share macam mana nak buat program tu daripada scratch, daripada kosong sampai jadi penghasilan projek. Memang ada. Ini saya tak boleh nak share banyak lah. Kita ada masa yang singkat. Ini pula di papan Arduino. Benda yang sama kalau cikgu boleh lihat. Breadboard, LED, buzzer, micro servo guna sama juga dekat Arduino. Sama sahaja. Yang saya cerita ni bukan menggunakan shield 9-1 tu. Ini yang kita buat custom. Yang untuk kata cost budget. Jadi ni pula kalau guna shield ni lagi senang lah. Tak perlu fikir penyambungan yang leceh-leceh tu. Okay. Masing-masing boleh capai TP 5, TP 4 sebab kalau guna shield dia akan pasang micro servo. Still ada pemasangan. Still ada pemasangan, tak ada masalah. Ini contoh yang saya buat dalam ni. Kalau cikgu nak scan QR tu, nak tengok video proses tu boleh, tak ada masalah. Yang kisah cikgu, slide ni ada, nanti saya share. Nanti pelan-pelan kita tengok balik. Ini satu projek lah saya tunjuk yang ni saya buat. Saya tunjuk awal-awal tadi. Palang keselamatan menggunakan mikro pengawal Arduino. Jadi kita boleh jadi boleh lihat lah kita punya projek ni untuk saya gunakan bateri. Murid mendapat TP ada micro servo kat sini. Ni papan Arduino kan, supaya dia memang saya set tu yang saya beli. Ini set yang saya beli RM65 ni. Yang kotak RM50 satu set yang saya buat sendiri tu, inilah bahan dia. Dapat hasilkan ni. Set yang RM50 ni dapat hasilkan projek tu yang guna kotak je, guna kotak. Kalau benda yang sama, kalau guna microbit pembekal nak RM500, RM495. Tapi saya yakin kalau kita guna set sendiri, kita boleh buat custom made macam ni RM50. Untunglah, untung. Seterusnya, ni satu lagi. Nampak tak? Satu lagi projek, simple. Tak payah buat rumah. Saya guna batang aiskrim. Batang aiskrim kedai Eco. Batang aiskrim kedai Eco, sambung guna glue gun. Yang penting kita tak rosakkan komponen. Ini contoh saya buat lah. Ini palang keselamatan yang sama, sambungan perkakasan. Okey, kalau kita tekan butang, jadilah. Maksudnya, lampu merah menyala, tekan butang. Ini sambungan yang saya buat lah. Saya kongsikan lah, lebih kurang lah mana saya boleh kongsi seperti. Tekan butang, sama juga. Atau cara tu berjalan. Kalau murid dah boleh siap, bagi pandangan saya lah. Kalau murid sendiri boleh buat macam ni, TP6 lah. Kalau dia bentang, TP6 lah. Ini satu idea lah kalau menggunakan Arduino. Kalau set macam ni, modal dia RM50. Berbanding dengan modal RM495 menggunakan microbit. Itu yang saya boleh kongsikan lah. Okay, satu lagi. Saya nak share satu lagi benda. Buai. Ini saya baru buat. Kalau guna microbit, kita boleh buat satu buai. Sama juga kalau guna Arduino pun boleh juga buat buai ni. Sama je. Sebab komponen tu yang sama. Cuma beza papan pengawal. Ni video dia. Ini saya buat buai menggunakan batang aiskrim dan juga lidi sate. Ini lidi sate. Cuma saya ubah soal sikit lah. Kalau boleh dengar, dengar kot lagu. Lagu ni, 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 gitu. Jadi bunyi lah. Jadi ni, microservo nampak jadi satu macam buai lah, macam buai. Jadi buai lah. Kalau tengok streaming ni, dia macam lag-lag sikit lah. Tak apalah. Setiap je cikgu faham. Bila tekan, lampu merah menyala, servo motor tu memusingkan buai tu. Jadilah satu benda yang orang kata bermaksud lah, bermakna. Projek yang bermakna, murid boleh buat. Ini yang saya buat sendiri. Kos, kos ni sebab dia guna microbit mahal sikit lah. Itu beza dia. Cuma yang saya suka nak kongsi, kalau kita nak guna microbit, kita kena customkan crocodile clip ni. Daripada crocodile clip terus kepada pin. Kalau saya nak zoom ya. Daripada crocodile clip kepada pin. Kalau crocodile clip, crocodile clip, pin-pin, memang serabut wiring. Di atas kreativiti kita lah. Saya rasa cikgu hebat lah boleh solder apa semua-semua. Atas kita punya kemahiran lah kita untuk solder. Kita modify sikit, inovasikan kita punya idea. Macam ni memang kos rendah ni. Kita hanya modal lidi sate, batang aiskrim. Kalau bagi saya, kalau murid boleh fikir macam ni, TP6 lah kalau dia bentang. Kita bimbing lah, kita bimbing murid. Jadi itulah seberingkas lah perkongsian saya. Lepas ni Cikgu Makruh akan cerita lagi banyak lah mengenai
dia pakar je Kak Marun. Saya pun beruntung jumpa dia. Kita tak tahu apa. Kita sekolah rendah memang tak tahu apa. Tiba-tiba kena ajar microbit. Oh, sudah. Bila kita dengar penerangan Cikgu Marun, kita faham sikit-sikit. Apa yang slide dia kongsikan, kita faham sikit-sikit. Saya pun sebagai JU pun kita boleh kongsi kepada daerah saya dan kepada daerah-daerah lain lah. Jadi kalau mana nak PM saya, tak apa, PM je t.me/basribakar dapat jumpa saya punya muka tu. Tanyalah benda apa kod tak jelas hari ni. Kalau segan nak tanya di YouTube, boleh tanya saya. Ataupun nak tengok video-video yang saya buat dekat YouTube ada, carilah basribakar tu, jumpalah. Slide ni ada dekat QR code tu, scan QR tu dapatlah slide ni, tak ada masalah. Jadi nanti kita ada sesi kedua, sesi seterusnya mungkin ada soal jawab. Nanti kita boleh tengoklah apa yang kita nak bincangkan. Mungkin ada pandangan daripada cikgu-cikgu lain mengenai makro pengawal di sekolah rendah. Jadi sekian perkongsian, macam laju sangat kita nak kejar masa. Terima kasih kepada semua. Jadi sekian itulah Cik Azri. Terima kasih. Yeah. Terima kasih Cikgu Basri. Okay, saya pun tak sangka lah projek yang Cikgu Basri tu nampak macam mahal, tapi kos dia murah. RM50. Sangat murah ya. Saya percaya kalau kita compare dengan pembekal dia nak RM500. Aduh, sakit hatinya. Sebab kita boleh buat itu idea lah, kita idea. Idea simple je. Mungkin ada cikgu-cikgu lepas ni boleh berkongsi bersama. Mungkin kita dapat kembangkan lagi daripada buayan tu. Mana tahu dengan kos yang murah lah. Masalah kita sekarang ni kos kan. Tapi kalau dengan RM50 tu rasanya tak ada masalah. Okay, ya, terima kasih ya Cikgu Basri. Kita masukkan masa ni. Kita tengok macam Cikgu Maruf tu dah tak sabar-sabar nak terjah-terjah. Nak berkongsi pula tentang sekolah menengah kan. Sekolah menengah ni mesti lagi grand kan. Okay, so jadi tanpa melengahkan masa, dijemputlah Cikgu Maruf untuk berkongsi tentang aplikasi dan inovasi yang Cikgu Maruf buatlah untuk sekolah menengah pula. Okay, dipersilakan Cikgu Maruf. Okey, baik. Terima kasih Cik Azlan selaku moderator, dan tahniah jugalah Cikgu Basri. Sebenarnya saya terkedu dia buat slide sampai tu, lepas tu dia penerangan dia kata, ni kalah kita ni, saya sendiri simple. Okey, so sebenarnya kalau nak ceritakan benda tentang Mikro Pengawal ni, dulu masa saya aktif gila-gila memang saya pulang lah benda-benda macam ni. Tapi sekarang ni saya tengok Cikgu Basri sini pun aktif, saya rasa kita boleh undurkan diri sedikit ke belakang lah kan, kita bagi cikgu yang muda. Okay, tak apa. It's okay sebab hari ni saya punya slide sikit je. Saya pun tak sebanyak slide Cikgu Basri sebab sekolah menengah ni, sebab kita dah isu sekolah menengah ni dah lama tau, dah tahun ke-7. Jadi majoriti cikgu dah tahu apa benda masalah, apa benda yang perlu dibuat kan. Jadi saya hanya fokus kepada apa yang sekolah menengah boleh gunakan lah. Okay, so objektif saya hari ni hanya 3 saja, iaitu pertama saya nak perkenalkan jenis Arduino, mikro pengawal jenis Arduino. Okey, saya tak perkenalkan mikro pengawal jenis microbit. Nanti saya akan cerita kenapa. Baik, kedua saya nak perkenalkan perisian dan aplikasi yang boleh digunakan dengan Arduino. Yang itu sebahagian daripada perisian tu Cikgu Basri dah terangkan tadi. So saya tambah lagi lah beberapa perisian yang digunakan. Yang ni digunakan dalam PDPC je kan, bukan digunakan ni. So saya tak ada share apa-apa tentang DSKP semua, saya cuma share macam mana PDPC yang kita boleh gunakan lah. Okay, last sekali kalau sempat dan mungkin sempat sekejap, so saya tunjukkan demonstrasi macam mana saya gunakan telefon bimbit dalam PDPC untuk pembelajaran menggunakan mikro pengawal. So sikit je lah. So slide saya tak banyak, jadi saya pun tak nak ambil masa banyak sebab rasanya Q&A nanti lebih penting daripada apa yang saya terangkan lah. Okay, baik. baik. So, baik ini ya juga. Ini adalah jenis-jenis papan Arduino yang kita boleh gunakan untuk sekolah menengah sebenarnya. Okey, Arduino saya fokuskan Arduino sebab memang kita nak capai DSKP yang saya rasalah, saya bukanlah kata bias, yang saya rasa untuk memenuhi DSKP sekolah menengah kita boleh menggunakan papan Arduino. Okey, yang lain ada juga contohnya PIC, kita punya dia ada papan PIC, kemudian dia ada papan microbit pun boleh juga. Cuma pengaturcaraan dia bila menggunakan untuk DSKP tingkatan 2 dan tingkatan 3 ni, maksudnya sekolah menengah ni, kita punya programming mesti menggunakan text coding. Itu DSKP lah yang nak, macam sekolah rendah dia menggunakan block coding. Jadi di sekolah menengah kita menggunakan text coding, maknanya pengaturcaraan secara teks.
Jadi banyak jugalah papan ni, tapi yang banyak di di yang saya gunakan adalah di papan Arduino. Arduino banyak jenis. Kalau cikgu nak buat projek yang kecil, cikgu boleh pakai micro apa Arduino Nano. Kalau nak pakai lagi Arduino Mini, macam-macam. So ada banyak. Okay. So ini contohlah, contoh papan Arduino lah. So yang ni saya kenalkan lah. Okay, ini ada antara jenis-jenis papan Arduino yang kita gunakan di sekolah menengah. Okay. So yang banyak kita gunakan Arduino Uno lah. So kalaulah cikgu sekolah rendah mengajar Arduino kan, dan dibawa ke sekolah menengah, benda yang sama. Cuma bezanya adalah kita ajar murid menggunakan text coding. Kalau di sekolah rendah mereka dah belajar tentang apa block coding, algorithm semua. Dibawa ke sekolah menengah kita tambah sikit dan kita boleh gunakan Arduino. So menggunakan text coding lah. Okay. Jadi benda macam ni macam lanjutan lah. So maknanya saya sebagai cikgu sekolah menengah sangat-sangat berterima kasih kepada cikgu-cikgu sekolah rendah sekiranya cikgu mengajar benda yang macam ni di sekolah rendah, dan kami hanya kira mudah cara lah, maksud kami menambahkan lagi ilmu mereka ke dalam dunia sebenar lah. Sebab dunia sebenar programming, robotics ke apa semua, kita menggunakan text coding. Lebih pada guna text coding lah berbanding dengan kita guna blok-blok ni untuk pemahaman asal, asas semualah kan. Okay, jadi itu yang kita gunakan lah. So ada banyak Arduino ni. So saya fokus pada Arduino sebab Arduino ni sekarang ni dia dah jadi IoT, Internet of Things. Ada papan dia banyak yang boleh digabungkan dengan internet. Maksudnya cikgu tak perlu guna, benda ni boleh digunakan menggunakan internet saja. Contohnya cikgu, kita nak kawal, okay, cikgu, kita nak guna papan Arduino Uno. Kita nak kawal lampu dari rumah kita, dari sekolah, kita nak kawal lampu di rumah. Kita boleh guna ke Arduino dengan tambahan satu papan lagi, iaitu papan untuk IoT lah. So kita boleh gabungkan. Maknanya papan Arduino yang kita ada tu, kita boleh gabung-gabungkan. Macam Cik Basri cakap tadi lah. So kelebihan, sebenarnya Cik Basri buat itu kekurangan Arduino. Kerana kena pasang sendiri tambahan-tambahan. Tapi bagi saya itu ada kelebihan untuk Arduino sebab kita tak, kita boleh custom make benda tu. Kita tambah internet ke apa ke semua boleh. So banyaklah sebenarnya. Okay. Sebab positif negatif ni adalah perspektif saja. Jadi kita boleh tengok kalau kita rasa benda tu positif, positif jadinya. Kalau negatif, negatif jadinya. Okay. Tapi itu saya inilah. Baik. Jadi ini contoh-contoh papan yang kita boleh gunakan lah. Ada banyak juga. Okay. So kalau kita nak gunakan input-output yang banyak, kita boleh gunakan Arduino 2 ataupun selalunya kita pakai Arduino Mega. Ini input-output banyak lah. Okay, so ini papan Arduino. So, Allah, kenapa kosong ni? Okay, baik. Yang ni, okay, baik. Untuk kita punya syllabus lah, okay, syllabus dalam RBT dekat sekolah menengah. Okay, ini sebelum semua sudah tahu untuk kalau kita guna Arduino, sebanyak kita akan guna perisian yang menggunakan komputer, iaitu perisian nama Arduino IDE. Yang ni memang standard kita pakai lah Arduino IDE. Okay, tapi di sekolah rendah kita pakai M.5. Okay, M.3 sebenarnya dia telah telah dijumutkan. Kalau cikgu nak tahu, dia telah dijumutkan. Jadi memang kita akan menggunakan M.5 lah sebab saya pernah berurusan dengan M.Block punya admin. So saya minta boleh tak saya nak guna M.3 punya extension semua kan. Jadi diorang kata diorang dah memang jumutkan M.3. Jadi 100% lepas ni diorang nak fokus kepada penggunaan M.5 lah. Okay. M.5 ni. So untuk menggunakan komputer dengan Arduino, saya akan menggunakan dua apps ni lah, dua perisian ni lah. Satu Arduino IDE, satu lagi M.5. Okay. Okay. Bukanlah kata tingkat sekolah menengah tak menggunakan blok. Ada, nanti saya akan terangkan bila saya nak gunakan blok. Okay. Cuma untuk tingkatan 2 di SKP memang minta murid untuk menulis atau cara, iaitu text coding lah. Okay. Baik. Itu adalah perisian yang kita gunakan dengan komputer. Okay, ni perisian guna komputer ya. Satu Arduino IDE, satu di M.5. Okay. Yang ini pula perisian yang saya gunakan untuk telefon bimbit. Okay. Benda ini dah lama. Cuma tahun, dua tahun lepas kemarin belakangan ni disebabkan PKP, saya terpaksa gunakan telefon bimbit. Kenapa? Sebab saya tanya daripada 100 orang murid, hanya ada 2 atau 3 orang sahaja yang punya komputer di rumah. Jadi kat situ, bila melibatkan programming, saya dia jadi jam. Jadi macam Allah mak apa hal ni kan. Kenapa ni macam ni nak ajar budak komputer pun tak ada semua. Jadi saya gali balik ilmu saya.
saya kita gunakan perisian menggunakan telefon bimbit. Jadi mulai tahun lepas masa PKP, saya telah menggunakan perisian 100% menggunakan telefon. Mana pengajaran apa kita punya coding ni 100% saya menggunakan telefon bimbit. Sehingga sekarang hari ni pun saya masih menggunakan telefon bimbit untuk mengajar budak, dan saya memang minta diorang bawa telefon bimbit ke sekolah. Jadi bila diorang bawa telefon bimbit, diorang excited lah kan, siap beli selfie kat kelas semua kan. Tapi waktu kelas je lah, waktu lain saya memang akan pegang phone diorang sampai balik lah. Okay, jadi jadi ini adalah contoh Arduino Drop. Arduino Drop ni dia sama level, okay, sama penggunaan dia, sama macam Arduino IDE yang menggunakan text coding. Nanti saya akan tunjukkan nantilah secara live. Okay, yang sebelah ni adalah Make. Okay, Make ni dari company Marumath. Marumath lah. Okay, Marumath ni sebenarnya daripada Korea. Okay, so asalnya sebelum Cikgu Basri tahu pasal Make semua ni kan, sebenarnya kami, saya dengan Cik Azril daripada Asco Edutech tu, kami berbincang dengan pencipta Make ni. Dia, kami membuat meeting semua. Dia memang daripada Korea. Jadi diorang terkejut kenapa sekolah menengah dan sekolah rendah dah pakai Arduino. Dia kata sekolah kat sana tak pakai pun. Bayangkan kita anggap Korea satu negara yang macam hebat kan, tapi diorang tak gunakan pun dekat sekolah. Dia gunakan benda ni sebagai co-curriculum sahaja. Tapi kita di sekolah jadikan satu bahan PDPC. Macam terkejutlah diorang kan. Jadi saya masa tu minta jasa baik diorang lah, kita nak gunakan MIG ni untuk sekolah kita lah. Tapi saya tengok tangannya perlu kebayaran. Masa tu lah bayaran, sebab kita fikir juga kalau bayaran ni macam alamak mesti jadi mangsa masa ni. So bincang, dia kata apa? Okay tak apa, you can use our apps for free. But if you want learning class, dalam tu dia ada learning class lah, maksudnya learning online tu, yang tu je bayar. Tapi untuk benda ni, so dia tanya adakah gunakan royalty? Dia kata tak perlu royalty. Rupanya selepas itu, rupanya dia bangga, dia buat kat Facebook dia, dia bangga kata Malaysia ni pakai apps dia untuk dalam PDPC. Okay, so sejak pada itulah saya berbincang dengan diorang. So sekarang ni dah ada versi baru. Yes, betul ada kelemahan. Macam Cikgu Basri kata, perlu selalu update, perlu selalu download benda yang baru. Tak salah saya sebulan dekat 2-3 kali. Okay, dan baru ni pun saya dah buat meeting dengan diorang. Memang dia kata sekarang ni diorang akan tukar interface yang baru. Jadi buat masa ni diorang akan ada macam lagging sikit lah. Okay, cuma kelemahan dia juga, yang ni dia kena masa compile ataupun masa nak masukkan apps tu, dia guna apa? Dia menggunakan sedikit data lah. Data. Okay, Cikgu Najihah, wah guna MacBook M10. Okay. So tak ada masalah. Okay. Cikgu nak guna sebab dalam RBT, dalam buku teks dia memperkenalkan MacBook. Okay, itu papan daripada siapa nama ya? Saya kenal dia punya owner lah, Jack Hoon tu. Okay. So dia menggunakan tu dan dia menggunakan telefon bimbit lah. So yang ini memang kita gunakan telefon bimbit mengikut DSKP lah. Cuma untuk tingkatan 2 saya tak akan gunakan block coding lah sebab dia bukan dalam DSKP. Cuma tingkatan 3 kita boleh guna sebab tidak ada spesifik mengatakan murid tak boleh pakai block coding, sebab dia hanya menceritakan tentang pengubahsuaian dari sudut pengaturcaraan saja. So pengaturcaraan ni kita boleh open. Di tingkatan 3 saya nampak kita boleh open, kita gunakan block coding dan boleh gunakan text coding. Jadi tingkatan 3 memang saya kata daripada saya susah payah mengajar murid menggunakan text coding, saya mengajarkan menggunakan block pun cukuplah bagi dia faham dulu. Okay, so ini perisian yang kita gunakan menggunakan telefon bimbit dalam PDP kelas sekolah menengah lah, tingkatan 2 tu terutamanya. Okay, dan sekolah menengah kita perlu buat simulasi. Dalam silibus kita perlu ada simulasi. Jadi dalam ni kita ada dua cara untuk buat simulasi lah. Cuma saya prefer, macam Cikgu Basri pun dia prefer buat guna Tinkercad. Yang ni adalah interface Tinkercad. Okay, dan untuk pengetahuan cikgu-cikgu, ini juga adalah projek sekolah kami tahun lepas. Semua murid tingkatan 2 akan buat projek ni menggunakan ring LED. Ring LED kemudian menggunakan LDR. LDR ni untuk mengawal lampu. Okay, lepas tu ada satu lagi projek saya bagi budak murid saya gunakan Swiss untuk membuat lampu hiasan, lampu belajar. Maknanya lampu hiasan dan lampu belajar. So kita buat dua function dalam satu projek. Tapi saya ajarlah, dia ada cara lah nak ajar macam ni, nak buat lakaran litar semua sampai lah dapat buat simulasi, barulah murid akan buat projek sebenar lah. Okay, so ini adalah
simulasi secara online. Okey, yang ni memang tak boleh nak lari, kena pakai online. Cuma kelemahan simulasi online ni pakai 3 CAD ni, kita boleh masuk lebih kurang paling maksimum tak salah saya 8 komputer dengan satu IP number yang sama. Saya sebab pernah cuba, saya masuk lebih daripada 8 komputer selain daripada yang 8, yang first tu dah tak boleh masuk dah. Mungkin dia block website ni, dia block, mungkin dia ingat takut scam ke apa ke kan. Okay. So itulah maknanya kalau nak buat simulasi ni, kena gunakan wifi yang ada IP address yang berlainan lah. So satu IP address yang sama mungkin boleh pakai 6 ke 8 sahaja maksimum lah. Okay, itu adalah simulasi online. Okay, sebabkan PKP tahun lepas, saya ajar simulasi ni guna telefon bimbit. Tapi memang budak menangis sikit lah sebab dia nak kena zoom in, zoom out kan. Okay, tapi kalau guna tablet betul. Okay, kalau guna tablet dia memang size besar jugalah. Okay, so itu untuk simulasi online. Okay, ada satu lagi pilihan untuk cikgu-cikgu sekolah menengah. Kita gunakan simulasi secara offline. Yang ni dipanggil sebagai Simul IDE. Tapi yang ni dia taklah interaktif seperti Tinkercad. So dia hanyalah macam simbolik sahaja. Contoh macam gambar yang kita tengok ni, dia ada osiloskop lah semua kan, simbolik. Dan dia bukan bentuk komponen sebenar, dia lebih pada bentuk komponen dalam bentuk litar skematik. Tapi untuk buat simulasi bolehlah, tak ada masalah. Okay, so itu yang kita sekolah menengah pakai lah. Okay, so sekolah menengah ni kalau untuk cikgu-cikgu yang mungkin ada cikgu juga RBT yang baru posting kan, sekolah menengah ni saya pegang lah beberapa kriteria lah. Okay, murid mesti boleh buat simulasi, murid mesti boleh membuat pengaturcaraan secara teks. Okay, dan murid boleh melakar litar. Okay, melakar litar sebelum dia buat penyambung litar tu, dia kena melakar litar. Iaitu litar ada tiga jenis, iaitu litar pada bahagian input dan pada bahagian output dan sambungan kepada bahagian mikro pengawal iaitu bahagian pemproses. Okay, so di situ adalah macam mana kita nak buat juga. So cikgu nak pakai mikro pengawal apa pun, kalau memenuhi kriteria yang itu, bolehlah kita gunakan. Okay, so kemudian dari segi hargalah. Okay, Cikgu Basri mengatakan bahawa PCG RBT sekolah rendah memang terhad. Saya faham. Okey, bukan RBT di sekolah rendah saja, RBT di sekolah menengah pun tahun ini kita mendapat 25% sahaja daripada PCG yang asal kami dulu lah. So daripada sini kita dah macam jam sikit. Alamak, nak buat apa ni, projek saja RBT dekat ada 5-6 projek yang melibatkan kos kan. Jadi banyaklah. So nanti yang itu mungkin akan diselesaikan kemudian lah. Cuma betul, pada waktu awal-awal kita diperkenalkan dengan mikro pengawal ni, set mikro pengawal yang dicadangkan memang harga dia satu set pun dah dekat RM500. Macam Cikgu Basri tunjuk tadi lah, RM500. Kita orang pun terduduk juga. Semasa tu PCG RM2,000 je, beli 4 biji habis PCG. Tapi subjek lain, topik lain belum ajar lagi kan. So macam tu masa tu. Jadi pada waktu itu kita orang pun berbincang-bincang, nak jadi cerita rezeki Negeri Perak, kita punya JU bersetuju menggunakan board yang paling murah iaitu Arduino lah pada waktu itu. Microbit masa tu ada, tapi kita tak explore sebab masa tu Microbit dia orang fokus kepada block coding. Dia orang tak ada fokus kepada text coding. Okey, untuk Microbit kita gunakan MicroPython. Saya tak ada pula buat slide tentang ni. So untuk Microbit, untuk memenuhi DSKP sekolah menengah, cikgu-cikgu perlu mengajar murid coding menggunakan MicroPython. So MicroPython ni dia sama macam IDE jugalah, Arduino IDE, cuma dia banyak dan mudah sebab adalah cara-cara dia kan. Okay, jadi kat situ cikgu-cikgu bolehlah kalau nak guna Microbit. Cuma pemasangan tu agak macam susah sikit lah. Okay, jadi saya punya slide ni simple je. Okay, tak macam Cikgu Basri. Okay, Cikgu Basri dia banyak. Okay, saya seronok tu dengar sebenarnya, kalau dia nak suruh dia habis pun tak apa kan. Okay, cuma saya saya punya interest, kita orang memang saya gunakan Arduino sahajalah buat masa ni untuk sekolah menengah. Sebab sekolah untuk Microbit kita rasa lah, saya rasa belum sesuai lagi kerana dia terpaksa menggunakan bahasa yang lain. Bukan bahasa seperti C++, C itulah, jadi kita tambahan macam pening sikit lah. Okay, jadi Arduino Okay, kelebihan kita guna papan Arduino untuk sekolah menengah lah. Okay, betul lah macam Cikgu Basri cakap tadi, harga dia murah dalam lingkungan 20++. Tapi Cikgu Basri tunjuk tadi 35++ kan. Okay,
sebenarnya Arduino, saya kata-kata perkataan Arduino. So Arduino ni dia ada banyak papan. Jadi papan yang paling murah memang bermula daripada RM20. Tapi bukan Arduino Uno R3 lah. Arduino R3 telah naik harga. Kerana, bukan kerana KPM je gue, kesian je KPM kena. Okay, sebenarnya Arduino naik harga disebabkan oleh harga apa mikro pengawal tu, IC tu telah naik 2 kali ganda di China. Diorang telah naik 2 kali ganda. Sebab saya terkejut juga Arduino Uno ni, harga dia memang asalnya RM20. Saya pernah beli harga RM16. Okay, masa tu gembira lah, beli banyak-banyak kan, guna duit sendiri pun ada. Tapi sekarang ni cikgu boleh dapat paling murah adalah tadilah RM36, RM35 lah paling murah berserta dengan wire. Okay, so RM20 ni papan apa cikgu? Papan Arduino juga tapi di bawah platform IoT, iaitu Node MCU. Cikgu boleh dapat dalam RM25. So dia boleh, dia sama macam Arduino juga, program-program semua pakai Arduino. Cuma dia ada extra sikit, dia jadi papan IoT. Setakat ni belum naik harga lah setakat ni, tapi saya tak tahulah dalam masa 2-3 bulan ni kalau dia naik harga juga, mungkin dia akan naik sama sampai RM30-40 juga. Okay, jadi kedua-dua Arduino ni pula kita boleh mudah dapat di pasaran terbuka. Jadi cikgu tak perlu mengharapkan satu pembekal. Macam cikgu rasa tadi, dia boleh beli kepada robot edu. Okay, semua tu sebenarnya orang-orang yang saya kenal lah sebenarnya. Okay, sebab saya dah lama dah berkecimpung dengan ni, semua robot edu tu, ada lagi robot SG macam-macam lah. So Asko ni pun salah seorang daripada satu pembekal yang ni lah. Jadi kita open, dia tak perlu ada seorang yang bekal dan dia monopoli, tak perlu. So Arduino ni kita benar, kita macam ni benda ni open jual lah. Okay, kemudian feature yang terbaru yang saya kenal, yang saya dapati 2 tahun lepas adalah dia boleh diprogramkan menggunakan komputer dan telefon bimbit jenis Android sahaja. Okay, minta maaf, iPhone tak boleh lagi sebab iPhone dia block. Untuk programming dia block lagi lah, maknanya tak semua dia lepaskan. So iPhone ni sebenarnya dia jaga privacy jugalah. Satu dia jaga security. Jadi untuk buat masa ni Android saja yang boleh menggunakan apa programming direct lah kepada papan Arduino. Okay, so itu antaranya. Kemudian nombor 4, papan Arduino ni sebenarnya dia boleh dulu lah, misalkan kita boleh gunakan untuk cara-cara teks ataupun blog. So kita tengok mana kita selesa lah. Untuk sekolah rendah memang sangat-sangat memerlukan atau cara secara blog. Tapi untuk sekolah menengah memang kena guna atau cara-cara teks. Tapi ini perkongsian daripada kawan saya jugalah. Okay, dia cuba ajar murid dekatan 2 dia menggunakan blog. Okay, adalah sahabat saya, dia gunakan blog juga sebab blog kan mudah faham. Jadi kemudian semasa pengajaran tu dia translatekan, dia reversekan blog tu kepada text coding. Jadi murid pun belajar blog dan text. Jadi murid lebih faham menggunakan tu. Dia dah cuba dan alhamdulillah katanya murid dia faham lah, saya belum cuba lagi. Okay, pengajaran macam tu. Maksudnya direct kepada blog dan text lah. Okay, tu satu. Baik, kemudian papan Arduino ni dulu Tinkercad tak ada simulasi apa kita panggil simulasi menggunakan microbit. Tapi mulai tahun lepas ke, rasanya tahun lepas awal tahun baru boleh gunakan microbit. Jadi buat masa ni papan Arduino ni dia memang daripada awal memang dia kita boleh buat simulasi secara online atau offline. Untuk microbit belum ada lagi offline, setakat ni lah dia lebih pada online yang gunakan make code lah. Okay, so simulasi. Okay, untuk Arduino memang simulasi nak cantik memang kita guna Tinkercad, itu tak boleh buat lari lah, tak boleh lari tu. Okay, dan kelebihan Arduino ni cikgu, bahan sumber sangat banyak, memang sangat banyak. Cikgu klik saja ataupun type saja apa projek cikgu nak buat kan, saya ada tahu website tu dia ajar daripada A sampai Z macam mana cikgu nak buat. Jadi bagi saya lah, sekiranya cikgu kata Arduino ni susah apa semua, sebenarnya susah bagi kita sebab kita dah macam tepu untuk explore. Tapi bagi murid tak cikgu. Cikgu kena bagi percayaan kepada murid untuk diorang explore. Sebab apa? Cikgu boleh buka website yang memang ditunjukkan satu-satu. Cikgu website juga bukan YouTube tau. YouTube memang tunjukkan lah. Tapi satu website tu dia siap bagi coding sekali. Jadi cikgu boleh gunakan sumber macam tu untuk murid explore. Sebab tak semestinya Arduino ni kita kena ajar satu-satu cikgu. Tak, kadang-kadang kita kata okay kamu explore yang ni, cuba tiru projek ini daripada A sampai Z. Sebenarnya itu pun pembelajaran juga. So pembelajaran melalui eksplorasi. So cikgu boleh ubah pembelajaran cikgu daripada chalk and talk, okay, daripada tunjuk slide apa semua, cikgu tukar okay hari ni saya nak kamu buat projek, kamu tengok website ini, kamu ambil projek ini, kamu cuba buat daripada A sampai Z. Jadi kat situ
cikgu sebenarnya bukan nak ajar lah, cikgu sebenarnya boleh boleh jadi, sebenarnya cikgu jadi pemberacara. Sebab sebenarnya konsep kita cikgu ni jadi pemberacara cikgu. Kita bukan mengajar macam A, B, C sampai habis macam tu lah, tak. Kita sebenarnya okay, bagi idea nak ambil website ni, kamu cuba buat. Cikgu, kamu buat, so tak jadi tak apa, tak jadi nanti kita akan tengok. Kita kena buat-buat terror lah. Okay, cikgu-cikgu yakin-yakin yang cikgu perlu. Okay, tapi bila cikgu start, cikgu jangan lupa cikgu ada orang yang boleh bantu. Terutamanya cikgu Basri, saya dan ada beberapa JU. Sebenarnya kalau cikgu start, cikgu terus mesej je. Mesej cikgu Basri, eh saya buat ni tak jadilah, macam mana lah. Okay, dengan murid cakap, cikgu, dengan murid cakap je. Okay, relax dulu, buat dulu. Tak jadi tak apa, nanti cikgu akan bantu. Okay, buat masa ni cikgu tengok dulu projek kamu. Padahal sebenarnya kita tak tahu. So cikgu kena pandai, pandai olah lah ayat supaya tak nampak macam cikgu ni tak tahu tau. Okay, sebenarnya tahu sebab apa? Bila saya nampak lah kita cikgu ni, kelemahan kita adalah kita tiba-tiba lagi jadi down sebab kita tak tahu. Sebenarnya tak perlu tahu, tak perlu pun sebab ramai je orang-orang yang mahir, pakar. Okay, kalau cikgu nak senarai nama cikgu-cikgu yang pakar dengan ni, saya boleh bagilah kawan-kawan saya. Tak semestinya saya pakar kan, sebab tidak ada kepakaran yang yang orang tu seorang je pakar, tak ada. Bagi saya, semua orang boleh jadi pakar. Okay, so macam cikgu Basri pun saya terkejut. Wih, dia punya penerangan tu mengalahkan saya. Saya kata, ini kepakaran dia, saya tak boleh kejar dah ni. Okay, so saya punya pendapat je itulah kan. Okay, so macam itulah. So maknanya, kalau cikgu nak ajar untuk seorang mendengar, banyak sumber dekat internet. So cikgu jangan takut. Jangan takut sebab memang saya gunakan internet tu untuk budak explore. So pembelajaran secara eksplorasi pun satu pembelajaran juga. Okay, jadi tak jadi is nombor dua. Tapi budak belajar explore. Sebab cikgu kena ingat, oh kita dulu kita diperkenalkan PAK21 semua, tapi dalam cikgu ajar cut and talk. Tak guna juga cikgu. Biar budak-budak explore. Kalau kantoi masa ni tak jadi kan, kalau tak jadi tak apa. Okay, kita ada cari orang-orang yang boleh membantu. Sekarang-sekarang kadang kita memang boleh buat. Cuma kita bantulah. So itu. Baik, jadi selain daripada tu, Arduino ni kelebihan dia, tambahan lah last ni saya rasa. Okay, dia ada papan perisai. Macam yang cikgu Basri tunjuk tadi, papan perisai 9 dan 1. Okay, so yang itu adalah papan perisai, antara satu papan perisai yang boleh digunakan. Ada juga papan perisai yang cikgu boleh guna MP3, cikgu boleh guna untuk pelbagai sensor, ada banyak. So papan perisai ni memang dah jual kat kedai, dia murah je pun, tak mahal pun. Jadi Arduino ni dia memang dah banyak, sebab dah banyak, dia sumber terbuka. Jadi banyak orang buat benda-benda tu untuk membantu orang lain. Jadi dia banyak lah. Okay, tapi walaupun begitu-begitu, ada juga kekurangan lah. Okay, untuk Arduino ni. Okay, so saya tak dapat banyak Arduino sebab bila kita suka benda tu, kita nak cari kelemahan pun kurang sebenarnya. Okay, walaupun orang lain, orang yang tak suka, dia akan nampak keburukan lah. Tapi saya nampak dari segi saya sebagai pengguna Arduino dalam kelas. Okay, kita tahu bahawa pin input dan output pada Arduino ni dia memang terhad lah. Dia tak sebanyak macam Raspberry Pi. Okay, ada beberapa lagi papan. Cuma kalau nak ganti yang lebih banyak input output, kita kena pakai papan yang lebih besar seperti Mega apa semualah. Okay, dan kedua, sistem pemprosesan untuk Arduino ni dia memang tak laju. Okay, dia kalah dengan Microbit. Sangat-sangat kalah. Sebab Microbit menggunakan 32 bit punya microcontroller. Okay, tapi untuk Arduino kebanyakannya menggunakan 8 bit. Maksudnya dia 4 kali rendah lagi lah. Cuma untuk projek-projek kita kat sekolah, 8 bit tu sebenarnya dah nampak laju berbanding dengan Microbit yang 32. Kita apa beza, laju sama je kan. Cuma itulah maksudnya, kalau orang yang jenis developer, dia nak gunakan Microbit tu sebab dia punya processor dia tu sebenarnya dia processor ARM. ARM ni dia sama dengan processor dalam kita punya telefon bimbit. Okay, dalam telefon bimbit sebab dia guna 32 bit. Okay, tapi bila dia sambung kepada kita punya apa papan Microbit tu, dia gunakan, contoh tadi lah, dia ada 20 pin saja. Sebenarnya dia banyak pin lagi. Cuma bila dia jadikan untuk pembelajaran, dia pergi 20 lah. Padahal sebenarnya dia powerful punya chip lah. Okay, jadi yang ketiga, kekurangan juga lah bagi saya papan Arduino ni sebab terlalu banyak pilihan. So banyak sangat papan sampai kita tak tahu nak pilih yang mana yang sesuai untuk kita mengajar. Sampai pening. Ini pun boleh, ini pun boleh. Lepas tu bila kita jumpa kawan-kawan, kau tak nak gunakan ni ke? Kamu tak gunakan ni ke? Jadi macam terlalu banyak. Jadi kadang-kadang menyebabkan cikgu-cikgu yang baru belajar, confirm takut. Terus terang, saya kata terus terang. Memang confirm takut. Ui, banyaknya papan sampai nak belajar benda basic je. Tapi saya lebih suka cikgu state kepada paling maksimum pun dua papan, iaitu papan Arduino Uno, satu lagi papan Arduino Nano. Ada kecil sikit lah. So itu kalau cikgu
consider tentang saiz, nano lebih kecil daripada uno. Jadi dia ada pro and con lah. Okey. Jadi kalau projek kita nak melibatkan saiz, kita nak saiz kecil, kita gunakan Arduino Nano. Kalau tidak, kita pakai Uno biasalah. Okey. Jadi seterusnya pengaturcaraan bagi projek memang projek kompleks. Okey. So untuk projek yang kompleks memang papa Arduino ni hanya boleh gunakan pengaturcaraan secara teks saja. Maksudnya menggunakan 5 6 sensor, 7 sensor kan. Jadi menggunakan teks ni lebih baik. Cuma itulah, teks ni dia macam untuk level yang tinggi, dia jadi sakit kepala lah, kompleks. Okey. Jadi, seterusnya kalau nak gunakan extension, nak gunakan blok pun boleh, projek-projek kompleks. Cuma cikgu kena bina sendiri extension blok tu. Maksudnya cikgu kena bina sendiri blok untuk buat guna dengan Arduino. So itu antara kelemahan yang ada pada Arduino lah. Okey, bagi saya sebenarnya bukan kelemahan sangat pun, tapi boleh lah. Okey. Okey. Baik, kemudian seterusnya okey, saya nak share lah. Okey, ni slide saya dah habis dah ni. Okey, saya nak share saya punya apa nama benda yang saya buat lah. Okey. Saya tukarkan virtual background ni. Okay, sini saya kat rumah ni. Okay, belakang saya green screen. Okey, saya nak sharekan ke cikgu-cikgu yang ni. Okey eh. Baik, yang ni cikgu eh. Yang ini adalah papan 91 yang cikgu Basri tunjukkan tadilah. Okey, sebenarnya papan ni digunakan untuk memudahkan cikgu mengajar sekolah rendah dan sekolah rendah eh. Sekolah menengah pun boleh pakai kan, tak ada masalah. Okey, sekolah rendah. Jadi papan ni digunakan untuk mudah cikgu tak payah fikir pasal wiring, pendawaian apa semua. Okey, kalau tengok cikgu Basri tunjuk tadi tu memang pendawaian dia banyaklah. Okey, jadi perlukan masa jugalah untuk belajar. Tapi papan ni kita gunakan dia jadi mudah sebab benda tu semua dah ada pada papan ni, kita hanya gunakan pin mana yang pakai saja. Jadi benda ni kita buat, saya dulu bincang dengan Cik Azril eh, sebab masa tu kita nak ajar kawan-kawan kita gunakan papan ni. Jadi bila dah masuk dekat darjah nak tahun 6, dia tiba-tiba tambah robotik. Jadi papan yang asal tu saya fikir baik kita jimatkan duit cikgu-cikgu RBT, PCG, kita jadikan dia robot. So ini adalah contoh robot yang dibina daripada papan papan yang 91 tu, kita jadikan dia robot. Robot yang boleh bergerak lah sebab kita ada robotik kan. So dalam konteks robotik tu dia selalu gunakan penyiram air semua kan. Tapi kalau kita gunakan ni, yang ni lebih bagi saya lah lebih kepada lebih realiti lah robotik yang kita ada lah. So ini yang kita gunakan. So yang ni coding dia pun sama, boleh guna blok dan boleh guna teks lah. Okay. So yang ni untuk murid sekolah rendah. Sekolah menengah pun boleh gunakan juga. Okay. Tapi perkongsian saya yang serunya adalah yang ini. Yang ini tajuk mekatronik. Okay. Mekatronik dalam RBT. So yang ni yang saya tengah running dengan murid-murid saya. Murid-murid bina robot sendiri menggunakan papan plastik. Plastik lah. Papan plastik ni gunakan robot sendiri untuk membuat robot halangan, robot yang boleh mengelak halangan lah. Okay, so yang ini antara robot yang yang saya buat lah, projek yang kita buat untuk budak-budak. Yang ni pun semua custom made. Saya tahu robotik apa mekatronik untuk tingkatan 3 kita gunakan kos yang tinggi. Okay, dulu awal-awal kita perkenalkan saya okay, kita punya kos RM150. Sekarang ni hanya tak salah saya dalam RM70-80 sahaja. Okay. So ini yang digunakan dalam RBT lah. Okay, RBT sekolah menengah. Okay. So saya nak kata nak buat demo pun. Boleh ke buat demo? Sekejap je cikgu. Okay. Nak buat demo. Okay. Saya buat demo sedikit lah. Macam mana saya gunakan apps. Apps. So ada masa sikit kot. Saya tunjukkan lah. Saya gunakan apps untuk nyalakan LED, boleh tak? Tapi apps tu gunakan telefon bimbit lah, saya tunjukkan cikgu. Okay, so untuk apps yang menggunakan telefon bimbit ni, okay, jap eh cikgu, saya pergi kepada screen. Let's open screen ni. Okay, ini cikgu eh. So yang ni saya punya phone, saya tunjukkan ke cikgu. Saya casting dulu. Okay. Saya pun sekarang ni mengajar murid saya pun menggunakan cara macam ni. Saya online kan saya punya phone dengan ni untuk mengajar murid lah. Okay.
Jadi ini adalah saya tunjuk demo saja cikgu eh. Okey, macam mana saya gunakan apps dalam PDPC lah saya. Okey, untuk text coding. Macam mana kita nak buat? Okey. Jadi contoh yang saya akan buat adalah menggunakan papan ni cikgu eh. Okey. Papan 9 dalam 1. Sekejap. Okey, yang ni eh. So ni 91, okey. Dan saya gunakan telefon bimbit saya untuk buat ni lah coding. Okey, contoh kita pergi kepada apps ni eh cikgu. So kita gunakan Arduino Droid dalam untuk tekatan 2 tekan menengah, kita gunakan Arduino Droid sebab dia adalah platform secara teks, programming secara teks. Okey. So dekat sini kita boleh type lah. Okey, kita boleh type kita punya coding. Sekejap cikgu, saya betulkan dia punya ni. Tak harus cikgu nampak lah kot. Okay. Saya tutup dulu USB kamera saya. Okay, cikgu boleh nampak kot. Okay, so kita nak buat coding. Okay, coding. So coding seperti biasa ada void setup. Okay, sama macam Arduino IDE bagi cikgu-cikgu yang pernah gunakan coding secara teks ni, dia tahu. Okay, void setup. Satu lagi adalah void loop. Okay, ni saya tunjuk secara live cikgu eh. Kalau salah coding tu saya minta maaf lah. Okay, so live macam mana kita gunakan apps dalam kelas. Okay, yang ni saya tunjukkan kepada ni lah. Baik, so void setup. Okay, sekarang ni kalau mengikut gambar. Okay, sekejap eh. Kalau mengikut video kita punya kamera ni. Okay, di sini ada LED. Okay, project simple eh, LED. So LED ni warna biru adalah pin nombor 13, warna merah adalah pin nombor 12. Okay. So saya nak warna biru saja, saya nak buat klik-klik biru sajalah. So pin nombor 13. Apa saya boleh buat? So saya akan type pin mode. Okay. 13 sebagai output. Okay. Macam tu. Okay. Jadi saya nak menyalakan LED. So saya nak buat menyalakan LED, apa saya boleh buat adalah saya type lah digital write. Okay. 13 high. Okay, di sini ni adalah demo saja cikgu eh. Okay. So delay kurungan 1000. Iaitu satu saat kita nak buat berkelip-kelip demo. Kemudian digital write. Okay, 13 low. Okay, bagi cikgu bukan mendengar mungkin dia dah biasa tengok ni. Okay, delay 1000. Allah, 1000. Okay. Okay, so ini adalah coding simple. Okay, yang menggunakan Arduino Droid eh. So saya save dulu. Okay, jadi apa saya boleh buat? Okay, saya tekan button yang macam apa? Yang ni cikgu. Button yang ada macam ni. Ini adalah compiler. Okay, kalau kita tengok dalam Arduino IDE dia ada compile. So kita kena compile. So kita boleh tekan compile. Jadi kita punya phone kita boleh compile. Okay, kemudian kita nak sambungkan dengan kita punya phone. Okay, sebelum kita sambungkan phone, kita perlu ada yang ni kena pakai OTG lah. OTG saya tunjukkan ke cikgu-cikgu OTG macam mana. Okay, yang ni adalah OTG. Okay, so OTG ni Allah. Okay cikgu ni OTG eh. So bergantung kepada telefon bimbit masing-masing lah. Ini OTG saya, murid saya wajib belikan. Diorang beli OTG ni untuk penggunaan dalam kelas. Okay, dan juga OTG ni boleh guna untuk persendirian lah. Nak gunakan pen drive boleh, apa semua boleh buat lah. Okay, jadi OTG ni saya guna type C. Jadi saya sambungkan saya punya dengan inilah. Okay, so saya sambungkan dengan saya punya phone dan saya sambungkan dengan inilah kita punya papan mikro pengawal. Okay, so saya sambung. Baik, jadi bila kita sambungkan ni, okay, kita juga sambungkan juga eh. Okay, so saya punya papan pengawal tak nyala sebab apa? Kita kena activatekan OTG. Okay, OTG, OTG, on the go. Okay, so saya akan aktifkan. So bila saya aktifkan, so aktifkan robot saya terus bergerak. Okay, jadi ini, okay, jadi sekarang ni tadi saya dah compile. Jadi sekarang saya akan tekan download ya, yang ni.
Okey, yang ni cikgu saya tunjuk kejap. Okey, yang ni eh. Yang ini adalah untuk kita uploadkan kepada terpapan mikro pengawal kita lah. Jadi kita boleh klik sini untuk kita download kepada kita punya apps. Okey, so saya ke sini, saya tunjukkan kat sini video. So saya tekan ni, saya tekan download. Okey, minta maaf tak apa nampak. So dia minta access Arduino LED USB. So kita tekan OK je. Okay, so uploading finish. Okay, dekat sini kita boleh nampak LED kita berkelip-kelip. So menggunakan telefon bimbit saja, kita ajar murid programkan kita punya papan mikro pengawal. Ni contoh je, saya nak tunjuk demo saja. Jadi sebenarnya proposing saya sebenarnya lebih kepada nak tunjuk cikgu PDPC kita kena kreatif lah. Okay, so PDPC kita kena kreatif supaya kita boleh kita boleh teruskan dengan kita punya PDPC yang lebih menarik lah. Macam itulah lebih kurang cikgu. Okay, saya rasa itu je dia. Sebab saya nak tunjuk demo pergerakan semua ambil masa. Jadi kita tak tak sempat kot. Ni pun dah 3.52 sebab kita target pukul 4 habis kan. Okay, so saya rasa itu saja perkongsian saya. Mungkin ringkas dan tak berapa macam okay lah untuk cikgu punya pencetus idea lah. Tapi bagi saya, untuk sekolah menengah, saya tahu ramai cikgu RBT sanggup pencen untuk daripada belajar mengajar RBT, tapi cikgu jangan risau sebab untuk ajar mikro pengawal ni sebenarnya kalau kita ubah kita punya cara PDP, cikgu bagi dia murid explore sendiri. Lebih baiklah, bagi saya lebih baik. Sebab apa? Murid explore, dia tak tahu dia akan tanya. Dan dia orang boleh willing kalau nak tanya, tanya direct ke saya pun tak apa. Tapi tahu saya murid sekolah ni. Okay, cikgu boleh dapatkan boleh tak boleh dia orang tanya saya pun tak ada masalah. Saya melayan lah. Setakat ni, kalau diorang mesej tengah malam, saya dah tidur, saya akan balas pagi esoknya. Setakat inilah kan. Okay. So, saya serahkan balik. Oh, si Umaru semua phone boleh guna app tu ke? Okay, soalan tu. Saya jawab suruh saya. Okay. Semua phone Android, semua phone Android boleh pakai. Yang versi 6 ke atas. Versi 6 ke atas dan dia support OTG. Yang support OTG. On the go. Okay. So, kalau dia support OTG, boleh. Sebab ada phone murid saya tadi dia bawa, dia tak support OTG sebab phone tu brand China. Daripada China lah, maknanya cerita rompak lah lebih kurang kan. Yang tu dia tak support OTG. So cari phone yang yang boleh support OTG. Lepas tu Android mesti Android 6 ke atas. Macam itulah. Okay. So saya serahkan balik pada moderator lah. Lama sangat bercakap kan. tak apa lah. Terima kasih Cik Maruf. Sebenarnya banyak yang kita belajar ni. Cuma Cik Maruf, sebelum ke sesi soal jawab. Apa ni? Boleh tak Cik Maruf, kalau ada lah, kalau ada bahan, boleh tak share pada kami tentang apa ni, inovasi yang Cik Maruf buat? Dia yang bukan dalam buku teks lah, ada tak sediakan? Inovasi. Macam tadi, Cik Basri tadi ada tunjuk yang buayan tu nampak lain dia lain kan? Ya ke? Alamak. Saya sebenarnya inovasi tu terlalu banyak. Sampai saya tak tahu mana cara. Okay. Tak, bagi yang biasa-biasa. Kongsi dengan kami kan. Alamak, yang mana sebab itulah saya sebenarnya tak prepare yang tu. Okay, cuma yang PDP murid saya, sekejap saya tengok ada tak gambar PDP murid. Saya cari sekarang ni macam kejut jugalah. Okay, ya, saya tak tahu ni kot, saya tak sempat kot. Sebab saya tak terfikir pun nak tunjukkan tu. Sebab yang saya memang ada banyak budak masa PKP tu, diorang tunjukkan projek diorang yang diorang dah siap. Tapi saya tak compile pula dalam satu folder. Patutnya saya boleh tunjuklah macam mana murid tu buat sendiri projek tu. Tahun lepas kita buat projek gabungan, iaitu mechanical, electric dengan elektronik. So murid buat lampu belajar campur dengan, dia boleh ada dua function lah, lampu belajar dengan lampu hiasan. Okay, dan dalam masa sama lampu tu dia boleh memanjang dan memendek. Dia boleh bergerak. Saya buat tu. So bila panjang dan bergerak, memanjang dan memendek tu, dia jatuh kepada mekanikal punya konsep. Kemudian lampu Arduino, lampu LED yang saya tunjuk tadi, yang gambar LED ring tu, yang itu adalah elektronik. Di mana lampu tu boleh jadi putih, jadi warna-warni. Kemudian lampu tu portable. Maksudnya murid tak perlu cucuk wire. Wire macam contoh wire USB semua tu lah. Dia ada sistem elektrik, dia ada sumber, dia ada switch, dia ada bateri, dia ada wire semualah. So maknanya kita buat lampu belajar dan lampu hiasan mudah alih. Yang tu yang kita buat tahun lepas lah dengan murid kita.
untuk murid tingkatan 2. Dia gabungan tiga elemen lah, elemen electrical, mechanical dengan elektronik. So kita buat secara modular. Okay, kalau nak tahu lebih lanjut nanti boleh PM saya lah. Sebab sebab kita tak ada. So modal saya buat dulu adalah RM15 je. RM15. Tapi tak termasuk Arduino lah. Arduino set kita suruh murid beli sendiri. Sebab Arduino murid beli sendiri. Jadi campur dengan yang barang dia bagi tu modal dia RM15 sahaja. So sama, kita ada masalah yang sama iaitu PCG kita kurang. Jadi saya fikirkan macam mana nak jimatkan. Jadi projek diorang tu tiga bab ataupun tiga tajuk dalam RBT saya gabungkan di satu secara modular. Modal saya masa tu RM15 satu kepala. Murid saya lah, so saya beli 100. Budak saya ada 150, saya beli 100. Memang betul pun, itu pun ada lebih kat rumah. Sebab apa? Biasalah budak PDPR tak masuk kelas kan. Okay, dia tak nak ambil tahu pun benda tu. Cuma majoriti budak dah dapat buat. Macam tu lah. Okay, so itu nak kata inovasi sebab tak ada video dan tak ada. Sebab ada tapi kena cari balik lah. Itu. So itu ID perkongsian lah. Kalau cikgu nak tahu lebih, boleh PM saya. Nanti saya tunjukkan macam mana video-video tu. Apa dia boleh buat lah. Okay. Itu je kot. Kot ada lah. Okay. Minta maaf sebab tak sempat. Memang tak sempat sebab pagi tadi pun ada majlis dekat sekolah kan. Terima kasih lah. Tapi at least adalah idea tu. Nampak idea. Bunyinya menarik. Sayang tak nampak gambarnya kan. Atau videonya. Tapi mana-mana apa cikgu atau para penonton yang minat boleh PM Cikgu Makruf kan untuk minta video tu. Boleh kan Cikgu Makruf? Boleh. Kalau okay, nak buat video call pun boleh. Saya tunjukkan kat dalam saya. Semangat dan video call boleh. Ini nak tahu sangat kan. Kita boleh tunjuk ni yang murid buat kan. Okay. Buat masa ni. Sekarang ni projek yang tengah running memang robotik lah. Projek yang diorang buat robot sendiri tu. Okeylah, kita terus ke sesi soal jawab. Okey, ada beberapa soalan yang saya ingin tanyakan pada ahli panel. Okey, yang pertama ni bila tengok hasil inovasi Cikgu Basri, nampak menarik kan, apa buayan, apa nama tu? Palang tu. Tapi pada saya rasalah cikgu-cikgu lain, saya sendiri mewakili cikgu-cikgu lain pun takut bila tengok pakai glue gun lah, sekarang terkena mesin-mesin tu ataupun asyik buka apa mikro pengawal tu dibuka cabut, tahan lama ke bila kita banyak modify macam tu? Benda tu mahal kan? Boleh cikgu Basri cerita sikit? Okey, kalau boleh tunjuk Cik Irma boleh tunjuk bahagian yang ada saya punya kawasan kot nak tunjuk screen. Okey, ni baik, ni saya tunjuklah gambar tu. Cuma ni breadboard ni kalau katakanlah dia terlalu loose, sebab kita plug in plug out dengan punya kabel semua ni, satu masa mungkin loose tapi selepas tak pernah ada masalah loose lah. Dia RM3 lah, RM3 penggantian. Jadi kalau bagi pandangan peribadi saya, benda ni memang boleh simpan, boleh masuk. Maksudnya kita letak dalam tupperware, letak je tupperware macam ni, bila murid nak buat, mungkin guna semula yang benda nak kena guna semula tu ialah hanyalah macam batang aiskrim je lah. Beli kat kedai ikut ni, batang aiskrim kedai ikut ni, RM2 dapat rasa dekat 40 batang aiskrim. Jadi macam projek ni pun memang fully saya buat guna batang aiskrim. Jadi kalau tengok bahagian belakang pun, macam tu je. Memang yelah, sebab dia punya tujuan tu nak bagi murid buat lakaran dan hasilkan produk tu. Memang satu masa nanti habis dia bentang, dah ada evidence dia bentang sama di video ataupun gambar, memang kita boleh leraikan balik lah. Macam mikrobik ni, dia punya ni saya buat, dia punya sarung ni guna kotak. Buat kotak sarung ni supaya dia tak adalah terkena mana-mana dia punya bagian chip. Sarung guna kotak. Tengoklah kalau boleh nampak ni dia kotak lah. Kotak. Boleh excel lah semua butang-butang tu. Dan satu lagi saya ulang balik tadi lah. Kalau wayar ni dia better macam kalau boleh lihat ya. Kalau ikut microbit ni dia punya dekat dia punya edge connector tu memang guna clip wire, sebab dia kalau kita nak sambung guna wire yang biasa macam yang pin ni, dia perlukan kita kena convert sikit lah. Maksud macam pastikan kalau kita boleh buat, maksudnya gunalah klip buaya sambungkan kepada pin macam ni. Sebab kalau nak buat projek, memang klip buaya dengan klip buaya dia akan jadi panjang wayar tu. Nak simpan pun berbelit-belit-belit. Kalau beli microbit lah. Itu yang saya cakap. Tapi kalau buat, terang cakap lah. Kalau peribadinya, kita prefer kepada Arduino lah. Ni contoh yang Arduino simple je.
Ini pun dah satu kotak, satu simple yang saya buat menggunakan batang ice cream. Ini pun boleh cabut lah. Dia tak gam pun. Letak je LED tu macam tu je. Okey. Kalau macam ni, kalau buat contoh, naik lah. Ada bunyi. Okey. Benda yang sama, kalau kita belikan shield. Kalau beli shield, ni macam shield kan. Kita ada shield, kita ada yang loose part. Kalau rasa nak bagi murid tu lebih banyak ilmu tentang wiring, saya rasa better guna yang loose part lah. Cuma loose part ni penyimpanan lah, leceh sedikit. Tapi kalau guna shield macam ni pun, saya rasa memang cukup baik lah. Dia dah ada pin yang cukup, dia ada semua yang ada. Dan macam Cikgu Makruf cakap tadi, pihak Cik Azril Escoditek pun dia dah buat dia punya add-on. Saya pun dah tengok lah katalog yang baru 2020 dah buat dah. Kalau siapa dah ada shield, terus dia beli set untuk yang robotik tu. Memang kata, orang kata memang friendly lah. Apa yang Ascoditek buat tu friendly. Just beli dia punya add-on untuk ke robotik untuk tajuk tahun 6. Jadi nak kata pasang buka tu tak ada isu lah. Memang tak ada isu. Itulah. Okay, terima kasih Cikgu Basri. Okay, so basically mikro pengawal ni tahan lama lah. Janganlah risau yeah, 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 buat motivasi. Okey, soalan kedua, okay, bila kita tengok tadi daripada hasil perkongsian Cikgu Basri dengan Cikgu Makruf, okey, di sekolah rendah kita nampak kita banyak gunakan microbit, manakala di sekolah menengah kita banyak menggunakan Arduino sebab microbit lebih pada guna block coding dan Arduino guna text coding. Okey, jadi ikut pengalaman Cikgu Makruf lah. Okay, bila Cikgu Makruf terima pelajar 3.1, okay, yang di mana sebelum ni mereka belajar majoriti lah. Saya jangkakan majoriti pelajar-pelajar dari tahun 6 masuk ke 3.1. Mereka hanya mengenali microbit je. Then tiba-tiba masuk 3.1, nak pula belajar block ni text coding gunakan Arduino. So ada isu tak pada Cikgu Makruf? Sepanjang ni pada pengalaman Cikgu Makruf. Okey, pandangan saya lah, okey, untuk batch pertama yang belajar microbit ni belum masuk ke sekolah menengah lagi. Diorang akan masuk pada tahun depan, tak salah saya lah. Okey, tapi bagi saya, dia isu untuk mana-mana mikro pengawal pun tak ada masalah. Sebab bagi saya, once dia faham tentang algoritm, once dia tahu buat carta alir, apa sahaja mikro pengawal, apa sahaja jenis programming, dia boleh buat. So, Arduino atau microbit adalah sebagai alat bantu sahaja. Jadi, bila dia masuk ke sekolah menengah, okay, dia dah belajar microbit. Okay, dia tahu dah microbit kena ada pin input, pin output. Jadi, dia dah tahu benda tu. Jadi, bila di sekolah menengah, contohlah kita kenalkan Arduino, kita kenalkan magnetcode, apa semua, dia memang benda yang sama. Cuma platform yang berbeza. Tapi yang paling penting adalah murid dia tahu tentang macam mana benda tu berfungsi. Bila dia tahu berfungsi, okey, nak menyalakan lampu ke, nak buat apa ke, semua dia akan apa? Dia akan tengok benda tu, dia akan senang. Mudah je cikgu, senang je. Saya pernah belajar dulu tapi saya guna benda lain, tapi benda sini lebih kurang saja. Jadi dia punya, kita cakap dia punya ilmu tu ada kesinambungan walaupun kita guna apa sahaja barang. Cuma mungkin di sekolah rendah dia pakai block coding, kan, block coding. Cuma di sekolah menengah kita tambahkan sedikit ilmu. Sebenarnya kalau ikutkan block coding di, kalau gunakan Arduino lah, so block coding di sebelah apps tu dia ada satu button untuk kita tengok apakah text coding di sebalik block coding tersebut. Jadi di situ boleh belajar dua-dua dalam masa yang sama lah. Jadi yang penting bagi saya, kalau murid ni dia faham algoritma, dia faham tentang apa berlaku pada microcontroller dia, dia kenal pin mana nak pakai, itu adalah satu advantage kepada murid untuk belajar papan dan pengawalan lain. Sebab kita satu lagi papan, iaitu papan Raspberry Pi. Dia dah hampir kepada komputer. Yang itu lagi advance. Jadi kalau murid dia mahir tentang microcontroller, dia tahu dah faham, Raspberry Pi tu dia boleh gunakan untuk projek yang lain pula. So macam tu lah maksudnya, dia ada kesinambungan lah. So nanti one day bila dia dah mahir ke microcontroller, dia masuk ke college apa semua, dia belajar setting ataupun coding komputer sendiri. Sebab konsep dia sama.
dia ada input output digital atau analog. Jadi benda yang sama cuma dia bertambah advance. So benda tu cakap seperti cakap tadi, cikgu skor rendah, saya sangat-sangat berterima kasih kalau cikgu-cikgu ajar microcontroller ni, sebab bila di sekolah menengah nanti mereka akan ada satu pengalaman, oh pernah buat. Jadi kita bagi satu pengalaman baru daripada belajar block coding, dia dah faham tentang algoritma, dia tambahkan kepada ilmu untuk menjual menggunakan text coding. Sebab apa? Text coding ni adalah ilmu ataupun reality dalam dunia sekarang. Program ni kita gunakan text coding, kita tak gunakan block coding. Block coding ni adalah untuk asas pembelajaran. Tapi bila kepada dunia sebenar, mereka nak jadi seorang hackers, asal hackers tu, diorang nak jadi seorang hacker, orang pembina projek apa-apa, memang text coding adalah yang digunakan dalam dunia ni. Okay, cuma untuk basic, yes, sebenarnya block coding ni diajar untuk memahamkan algoritma. Bila murid dah faham tentang algoritma, susunan arahan satu-satu dalam bentuk image, grafik. Jadi bila tukar kepada text coding dia bentuk grafik, dia bentuk huruf. Huruf numbers. Jadi di situ kalau tiba-tiba murid skor rendah kita dah kenalkan dengan teks, memang pening lah. Okay. Cuma macam-macam kami hadapi lah sekarang ni. Murid yang ada sekarang ni, yang batch yang ada sekarang ni, tiba-tiba dia perkenalkan dengan text coding. Jadi macam, What is this? Jadi pening. Tapi bila murid skor rendah tu dia dah tahu, oh block coding belajar macam-macam ni, sampai ke sekolah menengah, dia dah okay, kita tambah saja text coding. Dulu block coding A, sekarang ni dalam block coding A ni apa yang ada sama dengan text coding. So kita boleh comparekan kedua-duanya. Jadi kat situ murid tambah ilmu. Ha, jadi tak ada isu lah apa penggunaan tu kan. Ha, walaupun yang tu adalah microbit. Dan tak mustahil dalam buku teks akan datang, kita ada direct skepsis makan, kita masuk ke microbit tapi text coding. Tak mustahil kita boleh buat benda tu sebab kita belajar benda tu kan. Okay. So itu antara pendapat saya lah. Okay, terima kasih Cik Umaroh. Kiranya insyaAllah lah tak ada masalah sama ada menggunakan microbit atau Arduino lah untuk sekolah rendah ke sekolah menengah kan. Okay, soalan terakhir saya. Soalan ni penerangan dia adalah muat sikit. Okay, macam ni. Bila saya percaya, bila semua cikgu, bila diperkenalkan dengan subjek RBT, bila dengar pasal pengatur caraan, semua macam alamak, dahsyatnya, terkejutnya. Sebab bila dengar pengatur caraan tu, biasalah ayat apa, buat text coding. Ayat panjang-panjang dan yang tak pernah tengok text coding tu memang takutlah. Itu yang banyak dihadapi dengan cikgu RBT kan. Okay, then bila saya berpeluang pergi ke bengkel RBT, salah satu JU itu perkenalkan program MakeCode yang Cik Basri terangkan tadi, iaitu yang kita boleh guna program microbit guna handphone. Kita tengok guna handphone kan, cuba je lah. Bila cuba, saya tak pasti saya boleh tayangkan kat sini tak. Boleh tak? Nampak tak? Boleh ke nampak? Senang je. Sekejap tu je belajar kan. Macam pada saya, ini saya buat nama saya. Macam mana ya? Kita boleh kawal butang-butang kat situ, simulasi tu. Dan macam mana muka depan ya? Saya. Just serit-serit guna blok yang macam Cik Basri cakap tu. Then dia ada boleh nampak paparkan dia punya output tu, dia punya ni, dia punya result dia kan. Dia boleh run simulasi tu. Akhirnya macam senang lah. Saya percaya kan kalau cikgu-cikgu kalau buat PLC pada cikgu-cikgu lain kat sekolah, tunjukkan tentang program MakeCode ni buat dekat sekolah, mesti semua cikgu tunjuk, alah senangnya apa ni, microbit ni, senangnya pengatur caraan kan. Seronok kan? Asalkan isi simple lah, tulis nama, buat bunyi, klik-klik lampu. Cuma pada saya lah, bila kita boleh ajar pelajar dengan hanya menggunakan MakeCode, ajar pengatur caraan guna MakeCode, jadi perlu ke kita gunakan mikro pengawal? Cik Basri, boleh tak bagi pandangan? Sebab boleh guna handphone je, tak perlu pun guna mikro pengawal. Kan? Okey, baik. Pertama sekali, kalau kita boleh lihat dalam simulasi yang dikeluarkan oleh MakeCode, kita tak boleh nampak pin. Pin. Kalau apa itu apa yang kita sambungkan dekat pin 0, pin 01, pin 2 memang takkan nampak. Satu benda lah, contoh kita nak sambung LED yang luar memang takkan nampak lah atas simulasi tu. Dia hanya akan nampak result 01 apa input output, memang tak akan nampak. Kedua, apa benda pun yang berlaku, benda ni dia kena ada hands on. Okay, dia akan jadi lebih ingat lah.
Kalau make code sahaja, dia boleh buat di situ tapi dia tak faham. Kalau anode cathode dia, contoh LED, anode cathode dia takkan faham. Bila ada hands on tu baru dia faham anode cathode, negatif, positif. Sebab dalam make code pun dia tak ajar macam mana kegunaan perintang. Sebab dalam DSKP tu alatan tu adalah perintang. Dalam make code dia tak ajar pun nak masuk perintang. Tapi bila kita buat benda tu secara mawujud, secara hands on, baru tahu, oh perintang ni dia akan hadkan kuasa. Sebab kalau ikutkan memang microbit sebenarnya tak perlu guna perintang. Tapi untuk menjaga LED tu tambah je lah perintang. Jadi nak tak nak, kalau tak guna microbit pun kena belajar lah untuk Arduino. Kalau boleh mestilah ada hands on supaya dia boleh pegang benda tu. Sekurang-kurang dia tahu, oh kecil je microbit, tak sampai besar sapat tangan pun. Okey, terima kasih Cikgu Basri. Ataupun Cikgu Makruf, boleh ada apa-apa ni? Nak bagi pandangan tentang yang soalan tadi tu. Tentang Arduino. Bagi saya, kalau kita just hanya buat simulasi, tahap pengurusan 6 tak capai. Walaupun untuk skor rendah ataupun skor menengah. Sebab kalau ikut SKP, kena bina satu benda yang mewujud. Jadi kita boleh buat sampai tahap macam untuk sekolah merendah menengah lah, kita boleh buat simulasi semua, siar settle menggunakan apa semua. Jadi kita boleh capai maksimum TP5 je, bagi saya lah TP5 saja. Sebab at the end kalau ikutkan TP6 adalah membina. So bila membina tu, yang kita faham lah adalah ada benda di depan mata saya lah. So kalau just simulasi, yes boleh, tak ada masalah. Jadi sebab kita faham rekangan, kan cikgu-cikgu bajet tak ada, saya faham. RBT skor rendah memang saya tahu sangat-sangat terhad, sangat-sangat sempit dia punya duit. Jadi kalau macam sekolah cikgu memang sangat-sangat tak mampu, cikgu boleh buat justifikasi lah. Kalau contoh Nazir datang lah, bagi saya, pendapat saya, Nazir datang, kenapa cikgu tak, anak semua cikgu tak dapat TP6? Sekolah saya tak mampu nak beli Arduino ataupun kita punya apa, microbit papan pengawal tu. Papan pengawal tu. Jadi cakap kat dia, okay. Saya buat seluruh upaya saya sampai tahap 5 sebab murid boleh buat secara simulasi. At least dia tahu. Sebab apa? Kena faham. Bila melibatkan benda mawujud ni, mesti melibatkan kos. Okay, macam itulah maksud saya. Kan? Okay. Sebab bendanya macam Cik Basri tu tadi tu, yang DIY tu macam buaya tu, DIY je murah je. Kalau kita kira pun kos dia dalam RM3, RM4 je. Tapi bila kita sumbatkan dengan mikro pengawal tu sendiri pun paling murah pun RM90 untuk microbit, dan paling murah untuk Arduino pun RM36. Jadi kat situ jadi macam masalah jugalah kan, kos itulah. So kita kena faham lah. Sebab tu kalau saya macam saya sendirilah, saya share untuk sekolah saya, saya wajibkan murid saya beli Arduino masing-masing. Jadi masa di waktu PKP dulu, murid boleh buat sendiri kat rumah. Jadi saya bagi hanya aksesori yang macam cikgu Basri buat tu RM3 kan. Itu saya bagi guna kerana PCG. Tapi yang diorang ada tu sendiri, Arduino yang diorang ada tu, jadi di situ, itu barang diorang kan, barang diorang. Jadi kita bagi tambahan itu, jadi kita boleh lakukan PDPC daripada kita gunakan kumpulan, kita boleh buat diorang personal, seorang satu boleh guna. Tapi bahan yang kita bagi tu bahan untuk yang tu je lah. Yang Arduino yang mahal tu kita suruh budak beli. Macam saya lah, saya buat macam tu. Itu saya punya cara lah, dah tahun lepas saya buat. Dan Alhamdulillah kata berjaya 100% tidak, tapi majoriti murid dia ada dan dia pernah ada pengalaman untuk menggunakan mikro pengawal lah. Jadi bila masuk tingkatan 3, kita guna balik untuk robot. Macam saya lah guna untuk robot. Macam tingkatan Dayan tahun 5 lah, kalau budak beli sendiri, tahun 6 digunakan untuk robotik pula. Jadi kalau diorang ada sendiri barang tu, jadi dia tak membazir sebab 2 tahun. Lepas tu nanti masuk sekolah menengah, contohlah murid tahun sekolah rendah dia ada microbit je. Dia masuk sekolah menengah, kita gunakan je lah microbit yang dia ada tu. Jadi dia boleh gunakan sehingga tingkatan 3. Kalau kita boleh galakkan murid beli sendiri yang mampulah ya, diorang boleh bawa sampai ke tingkatan 3. Jadi tidak ada isu kalau benda tu, kalau murid beli, kita boleh bawa PDP tu sampai ke tingkatan 3. Jadi tak rugilah bagi saya. Saya punya pendapat lah. Sebab kalau untuk pentaksiran, kalau hanya simulasi, memang sampai tak boleh bagi maksimum bagi saya tahap 5. Untuk tahap 6, murid kena membina. Itulah saya punya pendapat lah. Okay, terima kasih Cikgu Makruf. Tapi seperti yang cakap tadi lah, saya cadangkan lah, kalau cikgu berminat, buatlah PLC share dengan cikgu-cikgu tentang yang program make code tadi. Memang seronok sebab benda kita nampak, dah semua orang ada handphone. Memang benda tu fun lah, buat yang simple-simple lah. Janganlah buat yang ganda-ganda sangat. Orang lain semua baru nak belajar coding kan. Cubalah.
Kod-kod mana tahu boleh buat team dalam sekolah walaupun bukan cikgu RBT, sama-sama buat belajar coding kan. Kod boleh lagi advance ke. Okay, ada satu lagi soalan daripada salah seorang penonton kita, Cikgu Lo Choi Feng ni. Cikgu Lo Choi Feng tanya spesifik Cikgu Basri. Tadi Cikgu Basri kata ada video mengenai Scratch dari kosong ke projek penuh. Ya betul. Mana saya ada buat. Itu dekat channel YouTube saya. Saya buat untuk standard 6.4 tu, untuk tajuk tahun 5 tu. Daripada kita buat program, make code untuk M-block sikit-sikit sampai jadi satu projek yang ada macam rumah, ada guard tu kan. Memang saya buat daripada semula untuk setiap standard pembelajaran tu, dia dah cerita sekali satu. Nanti ya, saya nak komen dalam YouTube tu, saya bagi link je lah. Boleh share link lah. Boleh. Mungkin saya tak pasti, mungkin dia silap faham daripada Scratch, bukan aplikasi Scratch ya. From yang Scratch tu maksud daripada kosong. Daripada kosong kita belajar satu-satu-satu sampai dapat jadi projek yang kata jimat lah dalam kos hanya untuk papan pengawal je. Kos untuk dia punya rumah tu kau tak terbuang je. Boleh Cikgu Basri paparkan saya, link Facebook tu. Untuk tengok. Saya komen dekat apa tu? Dekat YouTube tu juga ada. Harap dia pun boleh copy paste lah. Ataupun tag je Basri Bakar dekat YouTube tu, jumpalah. Okey. Okey, jadi untuk cikgu ya boleh type Basri Bakar. Basri Basri Bakar Bakar, betul ya? Ya, yeah, di YouTube okay, ada dalam, link tu. Dalam chat ni pun ada dah, keluar di link, boleh copy paste je lah. Dalam chat di YouTube. Okey. Okey, saya rasa nampaknya masa mencerbui kita. Okey, terima kasih di atas pengongsian oleh Cikgu Basri dan Cikgu Maruf. Okey, saya rasa banyak yang kita belajar hari ini walaupun dalam waktu yang singkat. Okey, dengan bahagianya sesi soal jawab tadi, maka sesi webinar ini akan melabuhkan tirainya. Okey, diharap pengongsian pada sesi ini dapat membantu para penonton mengenali lebih dekat lagi tentang aplikasi dan inovasi Arduino dan Microbit dalam PDP untuk sekolah rendah dan sekolah menengah. Okay, sekian kita akhiri dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.